Okay, okay. Uh, so saya so akan share uh, slide uh, Okey, apa pun kita buka uh, kelas kita pagi ini dengan umur kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, uh, alhamdulillah. Saya uh, setinggi syukur Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan limpah kurnia serta inayah daripada Allah, kita masih lagi berpeluang untuk sama-sama uh, untuk menghadiri kelas ini Dan bersama saya lebih kurang ada 32 orang peserta, 34 sekarang 35 dah naik Okay, so saya ucapkan selamat datang kepada semua ke kelas Nutrition dan Diet Kendi untuk uh, topik hari ini ialah berkaitan dengan topik uh, dialisis, eh ataupun uh, diet untuk pesakit yang mengalami kegagalan buah pinggang, khusus pada mereka yang menjalani proses hemodialisis lah. Okay, uh, dia ada sedikit perbezaan lah antara hemodialisis dengan peritoneal dialisis. Eh uh, nanti kita akan pergi lebih lanjut dalam sesi uh, lepas ini dan sebarang pertanyaan saya akan alu-alukan ha sebarang pertanyaan dalam ruang chat ataupun di secara bersemuka you boleh unmute and just open a question uh, open a ataupun uh, tanya soalan saja okey project your question Okay. so uh, a okay. so ini slide saya yang terbaru uh, kalau uh, dia ada sedikit penambahan berbanding daripada slide-slide uh, sebelum ini, okay. Okay, so sebelum saya mulakan kelas, ini sebarang, uh, sedikit uh, perakuan yang saya ingin nyatakan kat sini ialah uh, pembentangan ini berkaitan dengan pemakanan dan kesihatan khususnya kepada pesakit uh, dialisis Tiada sebarang produk khas yang dipromosikan dalam pementasan ini, walaupun ada sekiranya ada produk yang ditonjolkan. Ia adalah contoh untuk memudahkan kefahaman. Walau bagaimanapun uh, isu kesihatan ini uh, perlu dirujuk untuk perundingan peribadi. Okay, so kalau you ada masalah berkaitan dengan uh, pertanyaan ataupun kemuskilan tentang uh, black result dan sebagainya, saya sarankan untuk uh, Uh, buat konsultansi konsultansi secara peribadilah uh, sama ada dengan saya ataupun dengan mana-mana dietitian yang berdekatan eh itu lebih memudahkan. Cuma saya ambil inisiatif ini ialah untuk memudahkan uh, uh, sebarang uh, keraguan ataupun kemusykilan untuk kita rungkaikan bersama kerana saya tahu kalau pesakit dialisis yang menjalani proses eh uh, dialisis di pusat-pusat dialisis swasta terutamanya mereka kurang, eh, saya, saya, saya tidak kata tidak ada, tetapi mereka kurang akses kepada perundingan oleh dietitian. Okey, jual so, melainkan kalau mereka itu menjalankan ataupun uh, menjalani uh, rawatan ataupun pola uh, up uh, rawatan secara berkala. okey. so ini sedikit uh, latar belakang saya lah uh, diet uh, berkaitan dengan pemakanan dan uh, penyakit. Uh, dan saya fokus uh, kepada bidang uh, pemakanan perubatan di unit hemodialysis Hospital USM dan bahagian eh uh, pembedahan kanak-kanak ataupun pediatric surgical and community okey okey so kita sebelum kita pergi lebih lanjut dengan kelas kita hari ini okey kita kena kenal dulu uh, organ yang kita nak bincangkan ini eh satu organ yang sangat extraordinary satu organ yang sangat luar biasa yang mana kalau tengok uh, ciptaan Allah ni dia hebat sangat uh, so dia punya uh, location dia okey kalau tengok dalam segi dari aspek anatomi ataupun aspek uh, structure structure badan manusia ni uh, kita ada beberapa organ Eh, ada jantung, ada apa dan sebagainya. Okay, so dalam badan manusia, okey. Uh, buah pinggang dia di kiri dan kanan. Eh, lebih kurang berat dia lebih kurang dalam 250 gram. yang mana uh, dia mempunyai fungsi yang sangat sangat hebat lah, okey dan dia terletak dalam badan dan merupakan satu daripada organ vital. Okey, organ vital. Maksud organ vital ni organ yang sangat penting yang memang diperlukan untuk hidup. Okey. Okey, so ah ha, okey, fungsi buah pinggang. So, saya, so, siapa yang dapatkan buku ebook saya tu? Okey, so e-book saya tu dia saya letakkan macam ni eh, fungsi buah pinggang. Sebab senang kita nak ingatkan iaitu apa fungsi buah pinggang kita supaya kita tak tertukar lah ataupun kita tak mempunyai sebarang masalah eh? nak tahu bahawa yang kita ni berfungsi sebagai apa Okay. so kalau kita tengok dia ada empat uh, empat peranan utama iaitu yang pertama ialah untuk menseimbangkan dia nak seimbangkan apa? Uh, dia nak seimbangkan yang pertama dia nak seimbangkan uh, Iaitu mineral-mineral uh, dalam badan, elektrolit dan juga dia nak seimbangkan cecair di dalam badan. Okay, jadi so, dia tugas buah pinggang. Eh, to the balancing the fluid and uh, electrolyte di uh, in our body. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua dia nak buang. Okay, yang dia yang dia ya, dia nak buang. Uh, yang pertama dia nak buang apa? Dia nak buang ah uh, ni nak buang toksin dan nak buang sisa buangan okey nak buang toksin dan sisa sisa perkumuhan sisa perkumuhan ni macam air urin air kencing semua tu kan okey yang itulah lah uh, so dia dia berfungsi sebagai organ yang membuang ataupun mem membantu sistem perkumuhan okey sistem perkumuhan okey <tuh> yang ketiga ialah tekanan tekanan darah. Dia ber, dia disebabkan dekat buah pinggang ni ha, dia tempat untuk merembeskan atau okey kalau tengok dia dia membantu untuk merembeskan hormon yang mengawal tekanan darah. Angiotensin renin eh. So dekat sini dia berfungsi dalam proses membantu hmm. mengawal tekanan darah sebab kat sinilah dia kat buah pinggang ni lah ha, dia sakit apa uh, ni sakit maksudnya kita sendiri Uh, meng mengawal tekanan darah dekat buah pinggang okey dan yang keempat kita nak bentukkan eh, nak bentukkan apa kita nak bentukkan okey membentukkan sel darah merah okey membantu dalam proses pembentukan sel darah merah dia berlaku dekat kawasan kawasan buah pinggang juga okey hebat ciptaan buah hebat uh, ciptaan Allah ni dia buat buah pinggang dengan pelbagai fungsi bukan sekadar untuk menapis bukan sekadar untuk mengkumuh membuang tetapi untuk menyeimbangkan cecair menyeimbangkan elektrolit dan juga membantu dalam proses mengawal tekanan darah serta membuat uh, sel darah merah eh sebab itu kalau kita perasan uh, kalau sesiapa yang pernah jumpa hemodialisis antara ubat yang dibekalkan oleh doktor ialah ubat erythropoietin Erythropoietin Erotropo ni dia bertujuan untuk membantu dalam me membuat ataupun membentuk sel darah merah erot atau kita panggil sebagai elektrosite erot lah. Okay, erythrocyte. Okay, sorry. Erythrocyte. Okay, so apakah tanda dan gejala ha, kepada kemerosotan dan kegagalan buah pinggang? Eh? the first process yang akan berlaku ialah kemerosotan dahulu. Ha? Dalam proses kemerosotan ini, dia menuju ke tahap tiga dan tahap empat. Eh? Okay. Ini soalan ke? Tak ada. Okay, tak apa. Okay. So, dia menuju ke tahap tiga tahap empat. So, sekarang ni yang kita nak bincangkan tentang tentang tahap lima. Ha, so, tahap lima ni dia tahap kegagalan. di tahap kegagalan buah pinggang lah. Sebenarnya bila kegagalan buah pinggang nanti kita akan tengok dalam slide seterusnya apakah yang perlu dilakukan dalam proses rawatan. Okey. So dari segi tanda dan gejala, okey yang pertama nak tengok tengok dari segi urin tu sendiri. Okey, apa yang berlaku dekat urin tu? Okey, inilah yang berlaku dekat jika berlakunya kemerosotan dan ke, kegagalan buah okay, pinggang antara gejala-gejala yang boleh berlaku ialah satu yang pertama ialah kencing berdarah atau kita panggil protein uh, sorry kita panggil uh, uh, adanya darah dalam air kencing okey ketiga pertama yang kedua kencing berbuih eh kencing berbuih ni uh, disebabkan kehadiran protein dalam air kencing atau kita panggil sebagai proteinuria uh, proteinuria okey yang ketiga Air segi urin sendiri kerapnya nak buang air kencing terutamanya pada waktu malam. Ini gejala-gejala kepada kemerosotan fungsi dia. Okey, fungsi buah-buah pinggang sendirilah. Okey, kemudian berlakunya masalah masalah tekanan darah tinggi. Ah ha, saya tak start ni, tekanan darah tinggi sebabnya fungsi antara fungsi buah pinggang tadi kita cakap ialah untuk rembeskan hormon angiotensin renin tu so bila dia nak rembeskan hormon angiotensin renin tapi bila fungsi tu terganggu jadi tekanan darah boleh jadi meningkat sebab tak dikawal okey selain daripada tu berlaku masalah kegatalan pada pada badan keletihan dan berlakunya ke kebengkakan okey kebengkakan ni kita panggil macam sembablah ah ha, sembab macam, -macam tu okey so ini antara dia punya uh, Uh, gejala uh, yang tadi tu dalam bentuk isi 4 kosong, yang ni dalam bentuk yang jelas kelihatan lah apakah gejala-gejala serta tanda-tanda uh, sign and symptom yang boleh berlaku kepada proses kemerosotan dan kekegagalan buah pinggang, Okay, okay, so okay, so bila dah diagnose bahawa orang tu dah apa nama ni dah osak dah buah pinggang eh Which is already failure eh? ESRF end stage renal failure ataupun ESRD in end stage renal disease eh, apa pilihan yang boleh dibuat untuk proses rawatan okey so dalam proses rawatan untuk kegagalan buah pinggang ni dia ada dua lah oh, okey tak usah isi kat sini yang pertama kita panggil sebagai dialysis Uh, dialesis. So dialesis dia ada dua proses, iaitu hemodialisis dan kedua sebagai sebagai peritoneal dialisis. Okay, okay, okay. okay. Hemodialisis ni uh, dia proses uh, apa ni? Uh, renal replacement therapy proses terapi penggantian fungsi bawah pinggang. Di pusat-pusat uh, dialisis Dan menggunakan mesin dialisis uh, Okey Manakala untuk peritoneal dialisis Dia boleh dibuat di rumah Okey boleh, boleh, boleh dibuat di rumah Dan juga Dia boleh dibuat, dibuat di uh, Di uh, Di mana-mana Tempat lah Dengan syarat tempat tu betul-betul bersih uh, This more important uh, The most important is about uh, Hygiene dekat situ, Okey, ialah berkaitan dengan kebersihan, dan peritoneal lysis ni, dia guna uh, platform, uh, apa nama ni uh, peritoneum perut, ha, dia menggunakan perut dan dia gunakan larutan so larutan tu akan masuk dan this, uh, dia punya peritoneum ataupun perut tu, this not stomach eh? dia antara ruang perut tu dia akan me, me, uh, menjalankan fungsi dia menjalankan fungsi dan dia nak buang untuk the next uh, session so kalau hemodialysis biasanya dibuat dua kali, uh, dua hari sekali uh, ataupun tiga kali seminggu lebih kurang, tiga hari dalam seminggu dan peritoneal lysis ni biasanya dibuat uh, setiap hari dan dibuat sebanyak empat kali sehari okay, satu sesi memang mengambil masa bukan satu jam lah okay, maka hemodialysis ni lebih kurang dalam empat ke lima jam okay. Okay, so itu yang pertama, Aa, pilihan yang pertama. Yang kedua ialah pilihan kalau ada masalah kegagalan buah pinggang, maka apa yang berlaku ialah yang boleh dibuat ialah transplant ataupun proses pendermaan dan penerimaan buah pinggang. Sama ada melalui keadaan cadaveric. Okay, cadaveric. Yang kedua kita panggil sebagai living donor. Okay, living donor. Okay, apa beza dua ni? Okay, hmm. cadaveric donor. Okay, penderma itu uh, datang daripada cadaver. Eh, daripada orang yang dah mati lah. Uh, so, dia terbuka lah kepada uh, sesiapa yang yang nak buat transplant ni dan dia memerlukan kepada uh, penderma mati ya penderma mati yang memang dah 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 dah, dah ikrar untuk mendermakan mendermakan buah pinggang dia okey okay. So, uh, okay. So, biasanya benda ni berlaku dekat uh, luar negara banyak. Cuma di Malaysia ni dia kena tunggulah. Maksudnya kena tunggu proses uh, ada yang sesuai ke ada ada yang tidak sesuai ke macam mana. Itulah dia punya dia punya apa ni uh, kelemahan dia lah. Okay. Untuk living donor. Okay. Living donor ni dia melibatkan perdamaian daripada orang hidup. Eh, okay. so, maksudnya orang yang yang hidup ni dia nak dermakan kepada pesakit. Ah nak dermakan buah pinggang kepada pesakit dan untuk syarat-syarat uh, di Malaysia setakat ni, ah uh, pendermaan hidup ni hanya dibenarkan untuk ahli keluarga terdekat sajalah. Maknanya kalau dia dia dalam tiga kategori. Yang pertama, uh, suami kepada isteri ataupun isteri kepada suami, yang kedua ibu bapa kepada anak ataupun anak kepada ibu bapa dan yang ketiga antara adik-beradik. Ah uh, maksudnya betul-betul keluarga terdekat. Ah uh, ni tra, uh, transplan ada di uh, untuk ni. Okay. Jadi jadi uh, bila bila mana dah dibuat uh, proses pengen uh, pengenecaman penge, ataupun pengenal pengenal pastian kepada uh, isu isu apa ni? Ke, kesepadanan eh kesepadanan antara dua buah pinggang ni antara dua antara, penderma dan juga uh, penerima maka uh, maka dia dia belum menjalankan proses tu tapi sebelum tu dia ada dah. dia ada beberapa perkara kena buat kena dipanggil sebagai work up lah work up. nanti kita kalau kita ada ruang kita boleh bincang, kita boleh bincang lah tentang uh, aspek transplant ni eh it's a very, very good untuk untuk kita discuss cuma uh, dari segi praktisnya uh, macam saya saya tak pernah jumpa lagi lah pesakit yang buat transplant Secara, secara, secara personal saya, okey. Uh, mungkin boleh jumpa di luas sana, okey. Okey, so the next is a uh, factor. Okey, tadi kita jumpa tentang gejala, kita jumpa tentang apa yang berlaku bila bila buah pinggang tu gagal berfungsi dan proses rawatan dia. Okey, so sekarang ni kita nak tengok tentang faktor. Okey, so okey, faktor terbesarlah. Saya kata faktor terbesar. 52%, per, 52 datang daripada kencing manis eh, ataupun diabetik nefropati. mana bila mana seseorang itu ada kencing manis, dia dah dirosakkan, dia telah merosakkan merosakkan buah pinggang dia. Macam mana boleh rosak buah pinggang? Adakah sebab ubat? Eh? Jadi sebenarnya yang menyebabkan kerosakan ini ialah sebab tahap gula yang yang tinggi dalam dalam salur darah. Okey, bila sahabat guru tinggal darah dia boleh merosakkan eh, kita panggil sebagai uh, salur darah kecil yang ada dekat bawah pinggang sekaligus dia dia apa ni dia menjadi faktor terbesarlah kepada kerosakan bawah pinggang dan dia akan rosak-rosak dua-dua sekali biasanya rosak dua-dua sekali okey selain daripada okay. itu uh, ada masalah yang tak diketahui Ya Cik Suhaimi, nak tanya ke? Tak. Cik nak tanya ke? Okey, tak ada eh. Okey, tak apa. Oh, saya okey, okey, tak apa. Saya dengan Cik Suhaimi cakap tadi dah. Okay, tak apa. Okey. So, okay, the, selain itu, okay, kalau pengalaman saya, saya jumpa ramai yang diabetes. Uh, biasanya kalau model 40 14 yang diabetes. Tapi pesakit saya pun ada juga bahawa 40 tahun, yang 30 tahun pada. Dan pesakit termuda saya, yang saya pernah jumpa ialah umur 2 tahun. Okay, 2 tahun. Nah, sekarang ni dia dah umur 3 tahun lebih. Uh, it's a very good progression. Uh, okay, dia dah uh, very good nutrition process. Nutritional -nutri status, okay. Okay, so ada masalah berkaitan dengan uh, tekanan darah uh, berkaitan dengan polisistik kidney ada disebabkan oleh berlakunya glomerular nephritis dan SLE. Okay, SLE pun ada SLE ni uh, SLE ni lupus ah, uh, lupus uh, sistemik lupus erythromatosus eh. Okay, obstructive pun ada obstructive ni berlaku disebabkan okay? oleh batu karang lah biasanya kadang-kadang. Okey, okay, ini statistik lah. Statistik ni lama dah ni. 2008-2009 lagi. Okey. Uh, so, kita tak tengok. Uh, patut ada yang baru. Saya rasa kena cari yang baru. Nanti saya cari, -cari yang baru dulu. Okey. Tetapi nak ceritanya ialah tentang pertambahan. Eh. Setiap tahun bertambah. Tak ada berkurang Okey. Kalau tengok uh, report. Saya report yang 2018 pun memang lagi banyak lagi tinggi okey lagi tinggi pada ni lah ni 10 tahun ke 11 tahun lepas ni 4000 lebih okey so kalau kita cari bab Oh, statistik, analisis, Okay, uh, rebalance Dia guna laporan mana ni Okay, laporan dialisis Laporan dialisis Kita nak tengok sahajalah, eh? tak nak kupas apa pun cuma nak ceritanya tentang Dia dia memang makin naik dia tak makin turun okey okey 2016 pun dah 7055 2015 okey uh. okey so ini laporan daripada uh, prevalence 16% okey Uh, National Health Mobility Study 2018 uh, laporan pada 2019 5 November ada lebih kurang berapa ribu ni tengok eh 42,189 42,000 okey okey 42189 okey okay, 42, okay. yang mana 11000 di di hospital kerajaan dan 30000 di pusat dan siswa swasta. Okey. Pertambahan berganda-ganda lah. Ha, berganda-ganda. Okey. So, jaga peminggang masing-masing. Eh, jaga dari segi apa nama ni, uh, apa yang kita perlu buat. Penambahan sangat-sangat drastik lah. Empat Eh. Ke empat puluh dua ribu. Sepuluh kali ganda kenaikan. Okey. So, siapakah yang berisiko? Okey yang berisiko siapa yang ada risiko untuk mengalami masalah kemerosotan dan kegagalan buah pinggang ni. Okey, so yang pertama kena ingat faktor keluarga antara faktor yang memainkan peranan. Okey, iaitu mereka yang ada ibu ayah ke atuk ke yang ataupun adik-beradik yang ada masalah buah pinggang. Okey, please okey buat pemeriksaan. Okey, kerana ada risiko yang besarlah. Yang kedua, obesiti. Mereka yang obesiti. Okey. Yang ketiga, bila mana ada pernah mengalami masalah penyakit batu karang. Okey, yang ni batu karang. Okey, boleh uh, terjadinya masalah kemerosotan dan kegagalan. Kegagalan buah pinggang ni boleh juga. Okey. pada empat puluh tahun antara faktor juga, walaupun uh, mungkin sekarang tiga puluh dua puluh lebih pun dah ada yang mengalami masalah masalah buah pinggang. Okay. Seterusnya, diabetes dan ada masalah tekanan darah tinggi yeah. sebab dua-dua faktor tadi macam tu tengok-tengok kan uh, siapa yang ada masalah uh, yang menjalani dialisis tadi, lima puluh dua peratus datang daripada mereka yang yang ada masalah diabetes. Okay, so okay, ha, ni jawapan dia keluar jawapan. Okay, faktor penyebab kita dah jumpa tadi. Okay, ini komplikasi, eh? komplikasi kegagalan buah pinggang. Eh. Antaranya Uh, sebab ataupun pembengkakan pengumpulan cecair di bawah kulit boleh-boleh berlaku Anemia. Okey, tak nampak anemia kat sini. Okey, anemia ataupun kekurangan sel darah merah, penyakit jantung, eh, mungkin kerana ada masalah risiko kemungkinan tingginya potasium ataupun tingginya uh, pengumpulan fosfat dalam salur darah dan yang ketiga yang keempat boleh berlakunya hiperfosfatemia ataupun masalah penyakit penyakit tulang. Ini komplikasi daripada buah pinggang. Masalah kegagalan buah pinggang yang tidak dikawal. Okey. So ini tahap-tahap uh, dan tahap-tahap uh, kita panggil menuju kepada kegagalan buah pinggang. So kita tak bincang tahap 3 dan tahap 4, kita terus bincang ke tahap 5 di mana dia punya GFR eh, kalau ada mak ayah ke ataupun saudara mara yang yang sentiasa follow up dengan apa ni uh, klinik kesihatan ke ataupun hospital berkaitan dengan masalah buah pinggang maka kita boleh tengok dekat ni ha, uh, aku ajar dia tengok dia GFR berapa GFR dia kalau GFR tu less than 15 uh, so dia memang uh, kegagalan buah pinggang tak akhir lah dan perlu pada proses rawatan ok ok So, okay. Apa itu penyakit buah pinggang tahap akhir? Tak bahas dulu tak? Bahas dulu. Bahas dulu. Okay. Okay. Apa soalan? Eh, uh, ya, yeah, saya rekod. Saya rekod. Nanti saya akan bagi link lah. Okay, terima kasih Syamimi atas so, so jawab atas soalan. Okay, so okay, so definisi buah berping, definisi buah definisi penyakit buah tahap tak akhir ini uh, gagal keluarkan bahan wangan, wangan, gagal menyeimbangkan cecair dan elektrolit dan gagal untuk menghasilkan hormon dalam badan. Okay, maka dia akan menyebabkan berlakunya masalah uremia klinikal, tu bentuk klinikal itu masalah. Uh, Toxik itu tinggi dalam dalam badan. Okay, okay. So sekarang kita pergi ke berkaitan dengan definisi hemodialisis. Okay, proses rawatan yang menapis bahan buangan dan membuang cecair tambahan dan lebihan elektrolit dan menggunakan mesin hemodialisis serta uh, rawatan bagi uh, buah pinggang yang gagal untuk menapis darah dan membuat air, ke, air kecil. Okay, jadi dia Apa itu keratinin? Okey, creatinine ni dia dia satu uh, bahan buangan. Dia sepatutnya bahan buangan. Dia tak boleh tinggi dalam darah. Uh, keratinin. Okey. So, keratinin ni dia satu indikator lah. Kata tengok biasa kalau keratinin tu tinggi. Uh, so, keratinin yang tinggi tu memberi indikasi bahawa, indication bahawa uh, buah pinggan dia bermasalah. Okey, ni perbandingan antara hemodialisis dengan CAPD. Saya tak sentuh sangatlah sebab a uh, dia, dia besarlah kan? ni. Okay. Uh, sebab dia kita nak bincang kata hemodialisis saja. Cuma uh, perbezaan dia ialah uh, hemodialisis ni kita buat dekat center, CAPD ni kita buat dekat rumah. Okey, dan CAPD ni dia guna dialysate, uh, cecair dialysate manakala a uh, hemodialisis ni kita pakai, kita pakai uh, machine lah, machine. Okey perbezaan lawatan. Okey, perbezaan di antara lawatan pemakanan di dalam kes CKD dengan ESRD ni ada Okey, so kalau tengok orang, antara soalan yang orang tanya saya ialah kenapa bila bila kita ialah mereka faham bila CKD tu kena kena kontrol untuk lewatkan progression kan? Tapi kenapa bila dah dah buat dialysis kan? Kenapa nak perlu kawal lagi pemakanan? Uh, okay. Ini soalan-soalan yang popular di kalangan pesakit bila saya saya berkomunikasi dengan pesakit mereka kata mereka kata okey kenapa nak kena kawal sebab uh, sebabnya dah buat dialysis dah uh, dah dah buat dialysis dan uh, mereka rasa okey dengan dengan dialysis tu jadi tak perlu lah kawal pemakanan okey ini antara soalan-soalan yang mereka tanya okey jadi uh, bagaimana saya respon kita kembali kepada objektif asal Objektif ni memang dah ada, memang dah tercatat bahawa objektif untuk kawal objektif kawalan pemakanan untuk pesakit yang menjalani proses hemodialisis. Okey, satu kita nak meminimumkan gangguan elektrolit dan mineral. Okey. Disebabkan tadi, disebabkan buah pinggang tak berfungsi, jadi berlakunya kegagalan untuk keseimbangan. Ah, ha, keseimbangan elektrolit, keseimbangan mineral. Jadi apabila orang tu dah tak boleh nak ni, dah tak boleh nak, nak, nak buang air, buah pinggang dah tak berfungsi, maka dia boleh berlakunya gangguan, Electrolyte Contoh macam sodium, fosforus, ya, eh, potassium tu boleh berlaku. Dan kedua, kita nak kawal pengambilan cecair kerana orang yang buat dialisis ni, dia memang kena kontrol air maksimum until 500 ml biasanya. Okey, dan yang ketiga kita nak tingkatkan status pemakanan kerana apa? Kerana mereka yang mengalami kegagalan buah pinggang ini, satu, dia akan tidak dapat menghasilkan sel darah merah ataupun erotrosid yang memerlukan kepada eritropoietin dan kemudian dia uh, sendiri, uh, dia... Uh, dia terdedah kepada malnutrisi. Sebab apa? Sebab setiap kali proses dari itu dia memberikan kesan dari segi apa nama ni? Uh, dia memberikan kesan dari aspek kita panggil aspek uh, nutrition. Okay. Uh, okay, soalan yang baik. Nanti kita akan pergi sampai kepada soalannya soalan yang baik berkaitan dengan. Uh, parathyroid tu. Okey, so, saya, saya, ada slide dia. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana fosfat mengganggu para, hormon parathyroid. Okey. Nanti kita akan pergi situ. Uh, sampai ke topik fosfat nanti. Okay. Lama lagi. Aja. Okay. Okey, ini apa yang langkah-langkah yang kita buat dalam uh, kita menilai diri kita dan kita menilai pesakit-pesakit kita. Okey. Kita ada penilaian nutrisi, penilaian pemakanan dari aspek uh, berat pra dialisis, okey, berat pasca dialisis dan inter kita sebagai interdialytic weight gain. Okey, berapa berat berapa banyak berlakunya kenaikan berat. Okey. So macam ni. Okey. Uh, Berat dan interdialetik ni, pertambahan berat antara dua dialisis ini kita ukur macam ni. Kita ukur berat uh, berat selepas proses dialisis uh, hari sebelum tu. Okey, maksudnya contohnya pesakit itu buat dialisis hari hari Ahad, Selasa, Kamis contohnya, Ahad, Selasa, Kamis. Jadi kita nak tahu pertambahan berat dia, bukan kita tim, bukan kita ukur nilai kita ukur uh, berat selepas tolak ah, sorry berat sebelum tolak berat selepas tak okey okey berat sebelum ni kita ambil pada hari Selasa kita tolak dengan berat selepas pada hari Ahad okey okey berat sebelum hari Selasa sebelum dialisis hari Selasa tolak dengan berat selepas dialisis hari Ahad Okey, jadi kat situ kita akan dapat berapa banyak uh, interdialectic weight gain kita panggil id id uh, interdialectic weight and, id the idwg okey uh, so interdialectic weight gain ni kita ukur di situlah lah uh, uh, dan dalam nt pun ada cakap pertambahan eh beberapa uh, tiga peratus dengan tiga peratus maknanya lebih daripada okay? peratus maknanya berlakunya uh, berlebihan air kemungkinan berlaku kepada pesakit tersebut. Okey. Dry weight ni memang dah ditentukan oleh pegawai perubatan nefrologi biasanya di kita tahu. Okey. Berat yang diukur tu, berat yang sekarang tu adakah sama dengan dry weight? Dry weight ni aim, aim kepada weight dia lah yang kita nak. Okey. Itu dari segi uh, anthropometry ataupun uh, pertimbangan. Okey eh uh, guna BIA saya tak pasti. Uh, BIA saya tak pasti. Saya rasa uh, dia ada formula dia right, untuk dry weight Okey. Jadi kita cuba cari jawapan dulu lah. Okey. Sebab uh, biasanya kalau rekod untuk mengukur dry weight ni uh, memang pusat deresis tu dia dah dah sediakan berapa dry weight dia. Okey. Okey. So bacaan biokimia Okey, ini bacaan baru yang kita ambil untuk yang kita siasat. Okey, yang kita siasat. Sebelum uh, uh, yang kita siasat untuk kita menjalani, uh, apa ni? Untuk pesakit yang menjalani proses dialisis. Eh. Kita akan tengok beberapa perkara ni. Keratinin, urea, uh, soalan tadi. Soalan oleh uh, uh, Encik Suhaimi tadi kan. creatinine, uh, keratinin urea ni, uh, keratinin ni apa? Okey, keratinin ni ialah satu. sebenarnya so, bahan yang dibuang lah. Ha, dia tak boleh banyak. Dia tak boleh. Okay. okay. maksimum tarik air. Uh, soalan saya tak, tak. Okay, maksimum tarik air betul ke 6% daripada badan. Uh, maksimum tarik air. Uh, saya kena. Ini selepas dialisis lah kan. Encik Suhaimi kan. Daripada badan. ni saya kena, kena kena, tanya nefro dahulu. Uh, nefrologis. Nefrologis lebih tahulah berkaitan dengan berapa kenaikan, berapa air yang perlu di, di, ditarik keluar. Maksudnya berapa bahan buangan yang perlu ditarik keluar daripada badan. Okay. Okay. So, uh, selain benda tu kita boleh tengok potassium, sodium, fosfate, ALP, uric, HbA1c, albumin, hemoglobin, kalsium, kolesterol dan KT over V. Okey. Uh, dan semua ni biasanya dibuat 3 bulan sekali. Ah ha, 3 bulan sekali. Okey. Uh, so biasa kita monitor patient 3 bulan and then uh, dan kita sendiri pun akan buat ujian darah 3 bulan untuk tengok progression kita. Kreatinin kita harapkan berlakunya penurunan dengan kita buat dialisis Cuma ni pada masa sama kita nak supaya potassium tidak melebihi nilai normal dan fosfat tidak melebihi nilai normal. Sebab potassium dan fosfat ni dia sesuatu yang kita kena beringat-ingat lah. Okay. Okay. So okay. Ini uh, ni saya saya pun tak masukkan secara cantik lagi. Cumanya uh, untuk slide ni saya masukkan yang saya buat nota lah. Okay ubat-ubat ataupun uh, Rikasan ubat uh, yang digunakan kalau dalam dalam kes berkaitan dengan uh, renal disease ataupun uh, buah pinggang ni, penyakit buah pinggang ni iaitu uh, kalau berkaitan dengan nutritional disorder tu kita analog eh kita cuma kita tak pakai kita analog lah untuk pesakit yang yang buat dialysis ni biasanya okey cuma kalau kita tengok sini yang bawah ni yang penting ni okey yang bawah ni Okay, calcium, phosphate, eh, calcium supplement, phosphate uh, rich drugs, eh, uh, or medication, okay. Berkaitan dengan phosphate binder untuk memegang phosphate dalam makanan, okay. Okay, uh, erythropoietin uh, untuk membantu proses uh, melaksanakan uh, apa ni, uh, membuat sel darah merah dan juga uh, fluid uh, untuk membantu fluid ni, uh, mengelakkan berlakunya berlebihan air maksudnya diberikan antibiotic dilution lah. Okey ini antara summary ataupun ringkasan kepada ubat-ubat. Ha, banyak lagi sebenarnya cuma saya ni is a summary saja. Okey soalan kenapa saya tak tanya tentang KT over v untuk dapatkan maksimum kebersihan selepas dialisis. Okey KT over V uh, saya pun tak tahu kenapa tak pernah diajar tentang KT over V. Cuma kita overview ini ialah satu daripada indication lah kita boleh guna guna pakai indication. Nanti kita akan pergi tempat kat mana kita nak pakai kita overview. Okey. Untuk tengok apa kita overview ni sebenarnya. Okey, penilaian klinikal, okey. Uh, e diri ini antara yang kita guna pakai. Okey, uh, dalam aspek kita menilai menilai kita buat assess, kita assessment, kita buat assessment kepada pesakit yang menjalani pulsaidiasis ataupun pesakit yang mengalami kegagalan buah pinggang. Okey. Okey dan penyelidikan diateri ini untuk catatanlah kalau untuk uh, siapa yang dapatkan buku buku e saya itu. dia macam mana pesakit dia boleh mencatat kat sini berapa banyak pengambilan dia sehari dan dia boleh rekodkan dia punya uh, hasil ujian darah di sini. Okey. Okey. <coughs> Okay, so untuk rumusan penilaian uh, Kita uh, akan tahu Di mana kedudukan pesakit kita uh, So sebenarnya Dia kalau kita sebagai perawat As a dietitian ke ataupun farmasis uh, sekalipun uh, Ataupun kita sebagai penjaga Okay uh, Kita tahu di mana tahap Ataupun prioriti kepada pesakit kita Okay So ada pesakit macam saya ada lebih kurang 50 pesakit saya di unit dialisis hospital tu uh, 50 orang ni dia tak boleh melalui satu proses konsultasi yang sama saya kena saya kena personalize kena individualize ada individualize kena menjadikan proses konsultasi itu secara individu tujuan dia untuk kita dapatkan berikan intervention terbaik nutrition intervention terbaik Intervensi Ataupun rawatan uh, pemakanan yang terbaik lah Kepada dia supaya mereka faham uh, Apa apa yang, Isu yang berlaku pada mereka sekarang Atau pada pesakit itu Dan uh, apakah perlu yang mereka buat nah. okay. Dia akan ada beberapa isu berbang, Yang berkait antara satu sama lain okay. Contohnya lah, saya bagi Saya kongsi sedikit seorang pesakit saya Pesakit kanak-kanak Yang memang saya kerap tulis dalam facebook saya uh, Umur 3 tahun lebih sekarang buat dialysis daripada umur 2 tahun. Ah ha, 2 tahun buat dialysis. Okey, isu yang besar ialah isu phosphate, eh, isu uh, malnutrition. Ha, berat badan tak naik sangat dan memang patient uh, kurang makan, sangat kurang makan. Tetapi pada masa sama, patient ada masalah dengan uh, fosfet kan sebab patient nak susu. Okey. Jadi bagaimana saya saya tackle benda ni kita cari uh, formula yang paling rendah fosfate kandungan dia paling rendah fosfat walaupun pada masa semua fosfate tu masih lagi tinggi sebenarnya kan sebab ialah dia bila dia formula memang dia kecuali dia formula untuk renal kan formula untuk memang fokus untuk renal tapi kita tak ada satu formula lagi yang betul-betul sesuai untuk renal untuk kanak-kanak untuk kanak-kanak lah untuk kanak-kanak di bawah umur 4 tahun tak ada lagi ha, nah, jadi kita pakai formula kanak-kanak dahulu yang mana formula kanak-kanak tu yang saya suggest yang paling rendah paling rendah dia punya fosfik uh, kita kaji setiap produk yang ada dan uh, uh, apa ni kita bagi kat dia dan pastikan berlakunya kenaikan berat lah supaya pelakit punya malnutrition malnutrition, malnutrition issue tak berlaku ataupun isu-isu malnutrisi ni tak berlaku. Ada soalan daripada Cik Suhaimi tadi saya rasa. Kesian karbonat dimakan ikut perkiraan fosfit dalam makanan dan ikut dos yang disangkan untuk seperti tiga biji tiga sari saya ni. fosfit dalam makanan. Okey. Okey soalan okey. Uh, ikut perkiraan fosfit. Okey. Ikut dos eh. Ikut dos. Okey dos. Cuma dari segi pemakanan kita boleh kontrol. Dengan pemakanan apa kita boleh kontrol. Nanti saya ceritakan tentang bak fosfate tu nanti. Kalau banyak bak fosfate ni, memang bak fosfate ni dia itu sikit, dia banyak sikit. Ha, fosfate mengganggu pada thyroid hormon, ha, boleh. Okay. okey. Kita kena ikut dos tu dah. Eh? sebab, dan uh, dia kena makan bersama dengan makanan. Nanti kita akan masuk bak fosfate tu. Okay. Cik suami eh. Okay. So ini formula yang saya buat sendiri. Ha, Okay. Boleh saya buat sini untuk uh, Kita tengok bagaimana uh, Membantu saya, uh, Kawalan dalam dialisis. Uh, okay uh, Smart diet eh. Saya pun sedang dalam, dalam proses membangunkan Satu aplikasi lah untuk, untuk memudahkan pesakit Dan memudahkan perawat Untuk suggest what the issue Yang dia perlu utamakan bagi, bagi seseorang Pesakit itu Okay So Okay, so dia SMARTS ni kalau bahasa Inggeris pun boleh, bahasa Melayu pun boleh lah. Iaitu source of protein is a priority, monitor potassium intake, uh, achieve water and fluid recommended level. My kidney diet, you know, okay. Mungkin, saya tak pasti lagi. Uh, saya pun tak explore the uh, my kidney diet lagi di App Store tu. Buat saya pakai play store. <laughs> kita pergi sini, kita tengok nanti. Okay. Okay. Achieve water and fluid recommended level. Uh, regulate phosphate intake 800 to 1000 mg per day. Nanti saya akan bagikan satu list makanan. Apa, berapa banyak dia punya nilai phosphate. Tapi pada masa pertama, dalam nilai phosphate tu, dia adanya absorption level dia. Okay. Uh, tolerating optimized calorie dan sodium restriction until 2000 mg per day. Okey, so peserta kita 44 orang hari ni. Okey. Okey, dan kita masuk ke bab yang pertama. Okey, berkaitan dengan pengawalan uh, nutrition dari uh, uh, aspek nutrition. Okey, so kita habis overview tadi. Kita kenali kita kenali buah pinggang, kita kenali uh, kita kenali apa tadi bentuk-bentuk uh, rawatan yang di, di, dilaksanakan bagi pesakit yang menjalani proses uh, dialet yang yang mengalami masalah kegagalan buat pinggang kita bagi tahu tentang apakah dia punya indikator-indikator yang perlu di diambil perhatian okey jadi uh, dalam sesi tadi lebih kurang dalam 40 minit dah kita bincangkan okey saya rasa dalam 50 minit kita bincangkan Uh, berkaitan dengan uh, beberapa isu lah. Uh, isu berkaitan dengan buah pinggang dan juga pengenalan dia serta apakah proses-proses rawatan. Okey. so saya akan masuk sedikit bab protein, bab uh, protein, uh, bab uh, potassium dan juga bab cair Kemudian kita akan rehat sekejap dalam 10 minit. Okey, dan kita akan sambung bab fosfat. Eh, bab fosfat ni saya kena bagi rehat sikit. Okey. Okey, so untuk protein yang pertama, okey antara salah faham yang besar di kalangan pesakit hemodialisis ni ialah mereka menganggap mereka perlu kontrol protein sehingga macam mereka kontrol masa level 3 dan level 4. Ah ha, ini sebenarnya ini sebenarnya yang kita kena betulkan. Okey, ini yang kena betulkan. Okey. Apa berlaku? Okey, bila berlakunya apa apa berlaku bila protein rendah dalam badan? Okey. Proses dialisis proses dialisis dia menyingkirkan protein daripada badan kita. Okey, berapa banyak disingkirkan? Okey, dalam satu jurnal, uh, saya tak ingat nama jurnal tu. Okey. Okey, dalam satu uh, kajian dan dapatan Okay. proses dialisis itu menyebabkan uh, pengurangan ataupun penyingkiran protein daripada badan sebanyak 2 exchange ataupun lebih kurang dalam 11 ke 14 gram. Ha, uh, 11 ke 14 gram protein yang akan di di di, di ataupun dikeluarkan apabila seseorang itu selesai menjalani proses dialisis. Okey. Jadi, apabila kandungan protein dalam badan terlampau rendah, maka kandungan albumin juga akan akan menurun. Jadi, penurunan albumin ini juga akan berlakunya masalah dan menyebabkan boleh menyebabkan berlakunya kematian. Okey. Protein penting untuk tumbesaran, untuk membina tisu otot, untuk membaik pulih semula tisu yang rosak dan untuk melawan jangkitan penyakit. Ha, saya tak maksudkan satu untuk melawan jangkitan penyakit ataupun untuk kita punya sistem imuniti. Okey. Okey, okay, jadi untuk pesakit yang menjalani hemodialisis secara regular. Ah ha, hemodialisis secara, regular, maka dia kena tinggikan sikit keperluan protein dia. Okey, berapa? Ah ha, inilah dia. Bukan 1 per 1.2 gram, okey, per kilogram berat badan ataupun dry weight tadi 1 per eh uh, 1 per gram per kilogram. Kita contohlah kalau berat badan dia 60. 60 eh. Okey 50 lah senang 50. Okey 50 1.2 darab dengan 50. Okey bersamaan dengan berapa? Uh, manfaat kereta saya ni. Kejap. point okay. dua darab lima puluh enam puluh eh enam puluh enam puluh kilogram sorry 60 uh, gram okey okey 60 gram ni keperluan protein dia okey tetapi kita kena tengok sebab dalam nasi kita pun ada protein dalam roti yang kita makan ada protein dalam makanan-makanan lain pun dia ada protein dan karbohidrat juga kan okey jadi siapa yang bunyi suara eh tidak kejap, kejap saya pergi amir siapa ya amir Okey. Okey, 60 gram keperluan harian. Okey, tetapi uh, untuk kita dapatkan berapa the exact value. Exact value ni macam ni, Kan? Mm. Eh? Exact value ni kita nak tengok uh, dia punya jelas sebab protein utamanya dia akan datang daripada lauk. Okey, daripada lauk. Okey, so lauk tu dia dia kena uh, datangnya lebih kurang dalam 50 ke 60% lebih kurang kalau kita guna 60% okey berdasarkan formula yang yang ke atas tu okey kita akan dapat y tu 60 okey kita darab dengan 60% lah 0.6 eh 60% ni 0.6 kan eh. okey akan dapat 60 darab 0.6 Yes, uh, untuk HBV, untuk kita kira keperluan protein. Keperluan protein HBV. Maksudnya HBV ni keperluan protein yang uh, high biological value. Uh, maksudnya protein yang ada nilai biologi tinggi. Maksudnya nilai biologi tinggi ni dia akan mari daripada uh, sumber haiwan biasanya. Sebab high, high biological value protein ni lah yang, yang tingginya dengan iron semua tu. Dia akan bantu sistem uh, penyerapan iron, iron dengan lebih baik. Ha, uh, sebab orang yang masa mengalami masalah dialisis tadi, dia cenderung untuk mengalami masalah anemia. Anemia ni kekurangan air kan? Ha, uh, jadi kita nak kena kira, kita tak perlu kira keperluan protein. Kita nak kira keperluan protein keseluruhan, itu keseluruhan dia. Kita nak kira dari segi laut yang kita kena ambil. Sebab apa yang saya tekankan ni lebih kepada aspek uh, pesakit sendiri. Okay? So, uh, okay, 36. So, 36. Okay, bahagi dengan tujuh. Kenapa kita bagi tujuh? Sebab kita nak kira berapa banyak sajian protein kita perlu. Okey, sajian protein. Maksudnya, uh, satu pertukaran protein. Kita perlu nak kira satu pertukaran. Okey, satu pertukaran protein bersamaan dengan tujuh gram. Ini sifir dia lah. Satu pertukaran protein bersamaan dengan tujuh gram. Jadi, kalau kita nak tengok kat sini. Okey, kita dapat tiga puluh enam gram keperluan HBV protein keperluan lauk harian ni 36 gram. Macam mana kita nak dapatkan 36 gram ni kita bahagi dengan 7. So kalau jika bila kita dah bahagi 7, okey. Kita akan dapat 5.145, 5, 5 pertukaran. 5 pertukaran. Okey, apa maksud 5 pertukaran? Okey. Bermaksud so, 5 pertukaran 5 exchange, okey. Okey, kat sini saya tengok satu pertukaran, okey. Sini satu pertukaran bersamaan dengan tujuh gram. Bapak banyak satu pertukaran. Lebih kurang daging satu saiz kotak mancis satu pertukaran. Okey, dada ayam setengah ketul satu pertukaran. Telur sederhana biji satu pertukaran. Ikan kembunglah, ikan kembung setengah ekor uh, satu pertukaran. Sederhana eh. Okey, bila kita dapatkan nilai ini, nilai satu pertukaran, kita tengok balik kita punya keperluan HBV tadi. Okey, keperluan HBV kat sini ni. Okey. Okey. Di situ tentang lima pertukaran. Jadi kita nak dapatkan berapa banyak pertukaran sehari, kita kira daripada sini. Kalau sini satu pertukaran, kalau kita makan satu kotak, satu kotak mancis ni satu pertukaran. Okey. Kalau ayam, okey, setengah ketul ayam saya sederhanalah setengah ketul bukan setengah ekor eh kan? setengah ketul jadi setengah ketul tu satu pertukaran kalau setengah ketul tu dia jadi dua pertukaran lah ha, jadi kalau kita uh, pesakit kita ni sehari tu lima pertukaran protein dia boleh ambil ha, jadi kita kena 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 uh, suggest kat dia uh, apakah bentuk makanan dan sehari tu kalau satu ketul ayam dia ada balance tiga pertukaran lagi kan Ha, tiga pertukaran ni kita bagi telur Bijik ke ataupun ikan seko. Cukuplah lima pertukaran. Ha, so dia takkan lebih dan takkan kurang lah dengan apa keperluan protein harian dia. Okey, Dia bergantung kepada berat badan juga. Okey, Berat badan ataupun kita pakai dry weight lah. Okay, biasa kita pakai dry weight. Itu lebih selamat. Ha, okay. Nah, sebab kita bincang tentang proses uh, tentang uh, pesakit yang menjalani dialisis. Kalau pesakit itu dia tak menjalani dialisis lagi, okey kita guna keadaan uh, ideal body weight dia. Okey. Ha okay. Tapi dia bukan 1.2 lah kalau dia tak buat dialisis lagi, dia 0.6 hingga 0.8. Bergantung pada tahap, tahap nutrition. Kita tak nak bincangkan itu hari ini. Hari ini kita bincangkan berkaitan dengan pesakit yang yang buat dialisis. Okey. Okay. Jadi keperluan protein dia sedikit tinggi berbanding orang yang duduk di stage 3 dan stage 4. Okey. Okey, itu isu protein. Protein penting, kita kena ingat bahawa protein penting sebab protein dia guna untuk untuk membantu dalam proses nak bina tisu badan, nak lawan jangkitan dan satu lagi dia untuk memulihkan, eh, memulihkan juga otot-otot yang yang telah rosak, tisu yang telah rosak. Okay. So, kemudian yang kedua, kita berkenalan dengan potasium. Ha, tadi smart kan? Eh? Yang kedua, mengawal potasium. Tadi sumber protein. Yang kedua, mengawal potasium. Okey, mengawal potasium ni, okey, kita kenal dulu potasium tu apa. Eh? Potasium tu ialah mineral yang mengawal saraf dan otot untuk berfungsi. Kan otak eh, otot untuk berfungsi. Jantung berdegup pada rentak normal kerana potasium. Okey. Potasium juga diperlukan untuk mengekalkan keseimbangan cecair dan elektrolit serta paras pH. Okey. Okey. Biasanya selepas proses hemodialisis, okey. Potasium ni maksud bukan setelah selesai proses hemodialisis. Bila orang di antara di antara dua proses dialisis tu, dia cenderung untuk mengalami kenaikan kenaikan potassium dalam badan. Okey. Dan potassium ni dia bersifat dengan sifat uh, sudden increase. Dia boleh naik secara segera. Okey. Jadi sebab tu pengambilan makanan tinggi potassium itu harus dikawal. Okey. Ini faktor peningkatan potassium. Okey. Faktor peningkatan potassium. Yang pertama penggunaan garam gantian ataupun garam potassium, potassium salt Biasanya kita ada sodium sulfat kan sodium klorat okey ada juga yang guna potassium klorat okey okey yang kedua penggunaan herba akar kayu dan juga suplemen okey dan uh, penggunaan ubat-ubatan seperti ubat tahan sakit semuanya eh, ARB dan ACE inhibitor serta pengambilan makanan tinggi potassium okey kenapa kita cakna tentang potassium ni sebab potassium ni sendiri dia menyebabkan Ha, dia menyebabkan apa? Dia menyebabkan berlakunya uh, uh, apa nama ni? Uh, gangguan, eh? gangguan kepada jantung. okay, pernah dengar kes orang makan nangka banyak, durian banyak, then uh, the after the several hours mereka terpaksa dikejarkan ke hospital. Eh, kerana denyutan degupan jantung tidak normal. Okey, itulah boleh berlaku kerana potassium ini telah mengganggu denyutan jantung sorry degupan jantung pesakit. Uh, dan biasanya boleh berbahaya kepada pesakit jantung serta pesakit yang mengalami kegagalan buah pinggang. Okey, ah uh, tu kena beringatlah. Okey kalau ada mak ayah ke kan, uh, saudara mara ke uh, kena ingat eh pantang-pantang yang perlu dibuat. <laughs> Okey, so uh, ini kawalan dia. Okey kawalan makanan tinggi potassium kita kawal daripada mengambil makanan tinggi potasium eh, macam bayam, sawi itu semua tu tinggi potasium kan? Eh, serta makanan-makanan ada -makanan tin. Okey, ada makanan yang rendah potasium. Okey, sorry. Uh, saya tersalah letak ni. Okey, sayur yang rendah potasium. Sayur yang rendah potasium. Jangan bimbang eh. Ini sayur yang rendah potasium. Eh, ini sayur yang rendah potasium. Ini buah yang rendah potasium. Okey. Okey. Jadi kita kurangkan kita kurang pengambilan ke arah makanan yang tinggi potasium dan kita banyakkan pengambilan uh, makanan uh, makanan yang uh, rendah potasium. Potasium tu masih ada sebenarnya tetapi dia lebih rendah berbanding yang tinggi tadi. Uh, sebab lagi dah. Sayur dengan buah ni memang ada potasium. Cuma tinggal terendah sahaja. Okay? Okay. So uh, ini yang rendah dan ini yang tinggi pilihan di tangan kita lah. Okay, uh, cuma macam, macam contoh bagi kes pesakit diabetes, okay mereka perlu kawal juga buah kan sebab buah yang boleh diambil dalam sekitar dalam dua dua sajian sehari saja. Ha, uh, so ada ada beberapa uh, kawalan yang perlu dibuat. Okay. Okey, dan seterusnya untuk sayuran berdaun hijau ni kita sarankan untuk potong dahulu, basuh dan rendam dalam air untuk kita kita buang potassium, okey? Sebab sifat potassium ni uh, dia sifat dia water soluble, eh dia boleh uh, larut dalam air. Okey, jadi uh, pengambilan sayur ni sebenarnya boleh, tapi cara preparation dia, cara kita nak sediakan dia potong kita buang uh, buang pula dah. Uh, rendam dalam air dan air itu boleh kita kita buang. Ataupun bila kita masak sup sayur, contohnya kuah sayur tu kita elakkan dan kita makan sayur saja. Uh, dan dia tak boleh masak dengan masak, masak dengan dengan lah, sebab nanti dia akan merosakkan dia punya nutrien tu. Okay Ya, yeah, memang akan ada gangguan. Ha, kalau kita rendam lama memang akan ada gangguan eh terutamanya bagi setengah Nutrien yang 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 water soluble. Ah uh, dan water soluble, sistem so, vitamin yang water soluble pun boleh boleh hilang. Ah. Susudah sikat dah penggantian tu uh, kena kena cari, kena tengok uh, kena kena tanya uh, doktor lah. okey. Uh, terutamanya kalau macam vitamin C eh boleh hilang sebab dia dia water soluble kan. Okey. Okey, seterusnya uh, tapi kita tak nak dia dimasakkan dengan, mas dengan masakan yang lama lah sebab nanti dia akan lagi banyak nutrien tu di, di, dirosakkan. Okey. Okey. So dari segi uh, kulit buah eh? kulit buah sebab di kulit ni ampulu dia tu dia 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 banyak uh, potassium tinggi kat situ. Jadi kita sarankan untuk sakit ataupun saudara mara kita yang ada masalah buah pinggang yang buat diabetes ni untuk uh, kupas kulit lah kupas kulit dan uh, tukar daripada pengambilan serbuk yang kasar ni banyak yang diserbuk kan kita ambil kepada rempah kasar rempah kasar kita panggil atau rempah asli memang ya, yang serbuk tu asli juga tapi disebabkan proses uh, saya pun tak faham dari segi aspek macam mana tindak balas dia menyebabkan berlaku ni potensi dia tu tinggi ah uh, dalam serbuk tu sendiri okey tapi disarankan untuk ambil yang yang kasarlah Okey. Okey. Seterusnya, makanan kering, ha, jeruk, kita elakkan dan kita toskan buang air bagi buah dan Kalau tak perlu makan pun lagi baguslah sebenarnya. Sebab buah dan ni selain pada ialah potassium dia tinggi satu hal dan mungkin dari segi gula dia pun agak tinggi juga kan. jadi, se sedang kita elakkan teruslah. lah, tapi kalau nak makan juga, tak payah ambil dengan sirap tu. Saya ambil dengan sirap tu. Okey. Macam buah-buah bah, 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 kering ataupun jeruk pun kita sama kita elakkan Dan the last sekali ialah Elakkan juga dari aspek uh, Ubat-ubatan tradisional Ia pun kita elakkan lah sebab ginseng, uh, akar kayu, eh, jantung pisang Jantung pisang pun tinggi potasium eh Walaupun pisang tu pun tinggi potasium, Jantung pisang tu pun tinggi potensium <laughs> So ada seorang pesakit saya dah jumpa dalam Minggu lepas apa uh, potassium dia tu memang tinggi sikit uh, memang dia tak makan lah benda-benda yang ubat ginseng sebenarnya tak nak makan dah Okay tetapi uh, bila tanya-tanya-tanya oh dia suka kerabu jantung pisang dia cakap okay dah jumpa dah dia punya dia punya isu kat mana okay so nantilah saya follow up balik dalam 2 ke 3 minggu lagi uh, saya suruh henti dulu jantung pisang tu, kerabu jantung pisang tu walaupun suka kan, uh, tengok uh, kita okay, tengok dalam bulan Uh, bulan berapa buat test darah pula ni bulan 1 atau bulan 2 saya rasa patient tak buat okey jumpa nantilah uh, sebulan lagi insyaallah okey uh, okey ini potassium dan potassium ni uh, dia sebenarnya dia dia berlaku dengan lah. kenaikan dia uh, kenaikan dia boleh berlaku dengan segera cepat kan uh, dia tak macam phosphate Fosfate ni slowly accumulate slowly dia macam tu. Uh, tapi kesan dia teruk juga first ni pun kan Sebab dia ganggu tunang dan jantung Potassium ni dia ganggu jantung terus kan Mineral tu dia ganggu dengan jantung terus Bila dia terlalu tinggi Jantung boleh jadi berdegup, dengan terlalu kuat Ataupun uh, berdegup terlalu lambat Okay Okay sebelum kita rehat kita masuk dulu part ni uh, Okay sebelum kita rehat sekejap nanti Dalam 10 minit kita rehat Okay sebab saya pun kering tekak Okay Uh, air dan cecair. Okey, dengan air ni pun rasa macam, macam lain dah. Okey. Kenapa kita perlu kontrol air? Okey. Okey. Ini kebiasaannya. Sakit yang buat dia di ni, doktor akan cadangkan untuk kawal sebanyak 500 ml air. Macam mana kita tengok 500 ml air ni? Ya 500 ml air ni uh, kita punya uh, air mineral ataupun air minuman tu Kan satu botol kecil tu. Uh, Itu ha, 500 ml lah. Tapi sekarang ada yang 600 ml lah sekarang ni. Dah keluarkan 600 ml kan. Tapi nak ceritanya yang dulu tu yang common ni biasanya 600 ml. 500 ml. Okay. Okay. Uh, air kita kena kontrol. Okay. Sebabnya pengambilan air dan cecair. Kenapa faham Eh? Pengambilan air dan cecair. Bila kita sebut air dan cecair, dia merangkumi semua. Kuah, merangkumi air manis, air tak manis, dan apa-apa jenis uh, air, susu ke apa ke. Okay. Yang yang mana dia tu bersifat dalam bersifat cair, lebih hard dia boleh menyebabkan apa, tapi dia boleh menyebabkan masalah bengkak ataupun sembab pada muka, pada tangan dan pada kaki. Paling senang kita tengok pada tangan. Ha, kita buat kaedah quick test tu. Okey. Yang kedua, pembesaran. Tapi sekarang tak boleh pegang fashion sangat kan sebab musim sekarang kan. Ha, so uh, sebenarnya tu boleh nampak lah. Boleh nampak. Okey. Uh, pembesaran jantung. Okey. Yang ni lebih kepada doktor medical. Dia tengok adanya masalah. Oh, uh, fluid overload. Okey. Tekanan darah tinggi. Okey. Dan sukar untuk bernafas akibat pengumpulan cecair dalam paru-paru. Okey. Dan okey, pengaruh keseimbangan cecair ini berlaku disebabkan ada satu kawalan pengambilan air seharian. Yang kedua penyingkiran cecair semasa dialisis dan pengambilan garam serta sodium seharian. Okey, Bila garam tinggi, dia akan tingkatkan fluid re uh, retention. I ia akan menyebabkan peningkatan air dalam badan. Macam tu. Or fluid retention itu panggilkan dia. okey? Okey, dia suka kenapa kena sakit yang ni, sakit yang menjalani dialisis dalam masa yang sama dia kontrol potassium, dia kena kontrol juga sodium. Nanti kita sebab sodium tu lah sekali nanti. Okey. Okey, apakah indikator yang menentukan pengambilan cecair berlebihan? Okey, ini bagi seorang perawat, sebagai seorang perawat atau ataupun bagi seorang dietitian. Macam mana nak tahu bahawa pesakit kita berlebihan ataupun mempunyai masalah keseimbangan cecair ataupun mempunyai masalah berlebihan air ataupun fluid fluid overload. Okey. Jadi dari aspek penilaian taraf pemakanan, okey. Ah ha, sejagat tadi eh lebih daripada 3 ke 5% interdental weight. Ya, eh, 3 ke 5% lebih. Okey. Ah uh, Okey interdicted weight dengan dry weight maka dia boleh indicate diindikasi ada masalah uh, fluid overload okey kemudian dengan kaedah BIA uh, tadi soalan tadi berkaitan dengan BIA dengan dry weight nah, saya tak pasti yang tu jadi dengan BIA kita boleh boleh ukur juga uh, fluid overload tadi okey dari segi biochem okey biochem tengok serum albumin dia rendah tetapi total protein dia normal okey yang kedua serum glycemia Okey, ada masalah uh, glukos uh, dan yang ketiga fluid retention. Okey, dari segi uh, cuma air ni kita banyak tengok dari segi aspek aspek klinikal. Ha, uh, contoh macam blood pressure tinggi, uh, ada shortness of breath kan, ada masalah sesak nafas, urine output urine output kurang daripada sepatutnya. Okey, I O chart ni biasa kita refer, refer sakit dalam ward lah. Sakit dalam ward. Eh bowel pattern ada masalah sembelit. Okey. Ah uh, KT over V. Okey KT over V so, soalan daripada Encik Suhaini tadi. Uh, sebenarnya dia ada cara nak kira KT over V ni cuma saya tak uh, tak sentuh sampai situ uh, dan saya pun tak berapa ingat dia punya cara pengiraan dia. Cuma ni dalam rekod dialisis biasanya dan di pusat ubat dialisis memang dah ada dah. KT over V ni. Dan KT over V ni sebenarnya uh, dia dia kalau untuk pesakit yang buat hemodialisis KT over V yang paling minimum sepatutnya 1.2. 1.2. Uh, ha. tapi yang terbaiknya 1.4. 1.4 tu optimum. Optimum level. Tapi minimum level dia 1.2. Uh, ha. kalau dia rendah daripada 1.2 sama ada 1.0 ataupun 0.8 Maknanya pesakit ini mempunyai isu dengan free overload tadi. Okay. Kerap keletihan. Okay. Kemampuan untuk berbaring secara flat. Okay. Dia tak boleh nak baring secara flat. Macam mana kita nak tanya kepada Adam? Contoh kalau seorang dietitian tu nak tanya, macam saya, saya tanya. Uh, makcik kat rumah kalau baring ni, kena guna buah bantal nak baring. Cukup satu bantal saja ke ataupun kena guna dua tiga bantal. Ha, kalau dia cakap aku guna guna tiga bantal baru boleh selesa nak duduk ha. bila dia flat kan bila dia flat macam tu kan dia flat macam tu so dia akan menyebabkan a uh, uh, fluid overload tak me -me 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 menolak dia punya tulang tu paru-paru Okay, dan satu lagi keadaan kulit lah, keadaan kulit ni biasa dia dia, dia ni lah, eh dia jadi nampak macam uh, Kering kan nampak uh, ada kes uh, kan kering dia macam kita tolak je kan nampak dia macam oh edema macam tu eh dia macam edema sikit tolak kan okey okey in terms of day 3 apa yang kita nak investigate nak siasat tengok dari segi sodium tengok pengambilan cecair dan tengok pengambilan protein okey kenapa kita tengok pengambilan protein sebab Okay biasanya kalau protein rendah, okey, bila, bila mana orang yang buat dari sini protein pengambilan protein dia rendah, dia cenderung untuk ada fluid overload. Kenapa? Sebab uh, third space kita, okey, dalam extracellular fluid tu, okey, maksudnya extracellular cell kita, cell kita ni kita nak accumulate dengan protein tau. Protein sebab protein nak bina, nak bina otot tu. Tapi bila mana protein tu rendah, pengambilan tu protein rendah, jadi apa berlaku? Uh, fluid akan menggantikan tempat dia. Ha, uh, macam tu. Okay. Uh, pengambilan protein rendah. Okay. Sebab so, protein, protein tu optimal level dia 1.2 tadi. Tapi tak sampai 1.2 gram tadi. Pengambilan sehari. Jadi protein tu rendah. Bila protein tu rendah, maka air yang berlebihan yang akan mengisi the third space tadi. Mengisi dia hmm. ruang-ruang extra, flu extra fluid extra tadi ruang-ruang di luar sel okey ah uh, okey Okey, so 500 ml air mengikut kata oleh pakar perubatan atau pakar nefrologis. Biasanya. Okey. So bagaimana tips kawalan? Okey, tips kawalan cecair. Mana nak lain benda ni. Okey, tips pengambilan, tips kawalan dan pengambilan cecair. Satu yang pertama kita kena sediakan jumlah air, bukan 1500 ya. Eh. <laughs> Yang tu case lain eh. Jangan guna sebuah lima Hanya nanti question. Okay. Okay. Sediakan jumlah air yang tetap. Sebenarnya lima ratus lima ml sehari tu kita dah get siap-siap dah. Okay. Lima ml sehari. Okay. Okay. Yang kedua kita hadkan pengambilan makanan makanan tinggi tinggi garam. Okay. Ataupun makanan tinggi sedia bagi mengelakkan rasa haus. Sebab apa? Sebab bila tinggi sedia, okay. Uh, kita ingat proses osmosis kan. Okay. Okay dan dia menyebabkan berlakunya fluid retention. Okey, air tak boleh nak keluar. Okey, sekiranya terlalu dahaga, hisap cube ais tetapi jumlah cecair perlu diambil kira. Ini antara um, seorang patient saya, dia dia praktis macam ni lah. Sebab dia kan kerap minum you know, air sebelum ni, tiba-tiba kena kontrol bila buat dialysis. Jadi caranya dia ambil tiga, tiga cube ais tu. Uh, so tiga cube ais tu tak sampai pun Uh, saya rasa tak sampai pun 30 ml. 30, 20 ml pun tak sampai lah. Ha, dia dia kunyah-kunyah gitu lah. Kunyah, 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 kunyah macam tu. Eh? Kunyah dah hisap dia tak boleh kunyah lah. Cik air. kan? Okay, hisap lah. uh, kemudian satu lagi basahkan mulut okay, dengan air berkomor lah atau berkumulah, tetapi jangan telan jangan telan okay. Uh, berhenti merokok dan kurangkan makanan masin ataupun makanan manis Uh, hisap gula-gula ataupun kunyah gula-gula getah untuk merangsang kita punya salivary gland. Uh, rangsang kita punya salivary gland supaya dia keluarkan salivary amylase dengan lebih lebih banyak. Okay. Uh, so kita bahasakan word pun sama sebab kita nak nak merangsang kita punya salivary gland tu untuk mengeluarkan ileo. Okay. Okey elakkan akan berada di tempat yang panas dan banyakkan uh, cuba mandi sekerap mungkin eh gosok gigi uh, secara apa ni secara berkala lah, okey gosok gigi dan bila uh, gosok-gosok gigi tu dia membantu dalam proses pengeluaran air liur dan ambil sedikit air sebelum makan dan makan secara dengan kunyahan yang perlahan okey ini antara perkara yang kita boleh laksanakan untuk kita bantu kawal dan bantu menganggarkan kawalan dan pengambilan air. Okay. Uh, and then the dua terakhir, buat anggaran pengambilan kuah. Okay. Dan elakkan makanan pedas. Eh, yang makanan pedas ni biasalah sebab bila orang pedas, dia cenderung untuk nak ambil air banyak. Okay. Uh, okay. Okey, antara isu yang berlaku kenapa pesakit diabetes kerap dahaga eh? pesakit yang buat proses hemodialisis ni satu sebab air tu memang tak cukup lah sebenarnya dan yang kedua bila orang yang diabetes ni dia punya uh, keadaan diabetes tu menyebabkan dia punya salivary gland tu okay, dia punya salivary amylase tu kurang dihasilkan. Ah sebab tu tadi kenapa kita itulah isu besar sebenarnya. Ah uh, isu besar yang berlaku bila kita kita tackle pesakit yang buat yang buat diabetes tapi diabetes mereka akan kerap berharga sebab mereka punya salivary gland uh, tempat menghasilkan air itu bukan tidak berfungsi tapi tidak seefektif eh, orang yang tak ada diabetes macam tu okey okey uh, separuh jalan kita insyaallah uh, Okay, uh, kita sekarang pukul 10.52, kita rehat dalam uh, 5, uh, 10 minit. Kemudian kita sambung lagi uh, fosfit, uh, tenaga pun tak banyak dan garam. Fosfat ni yang agak, agak ni sikit lah. Agak tough sikit sebab ada soalan tadi berkaitan dengan paratairok hormon juga. Jadi uh, saya merahat dulu dalam 5-10 uh, minit lebih kurang. Eh, untuk ada adab minum air pergi tandas ke? Boleh, boleh ni dululah. Lepas kita sambung dalam perbincangan. Okay? Sekejap lagi. Bidak lagi. Tak lagi uh, tunggu dulu, rehat mata. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hmm. kita sambung eh. Kita sambung semula uh, sesi kelas kita pada hari ini. Uh, <coughs> uh, saya rasa mungkin tak dapat habis dalam sebelas setengah. Apa kita cubalah. Uh, tapi insyaAllah the uh, next topic ni yang agak confused sikit is about phosphate lah. Cuma yang lain tu Uh, more easier, lebih senang untuk kita faham lah. Okay. Hmm. Uh, slide pun baru baru ni. Ha. Okay, tak apa. Okay, uh, soalan Cik Suhaimi tadi ialah berkaitan uh, kenapa fosfat tu dia, apa tadi? Kenapa fosfat dia mengganggu para hormon uh, para thyroid. Okay, so, so, soalan, soalan tu saya akan jawab lah. Okay, uh, kejap share content, share screen. Uh, okay, ada orang tanya saya kenapa tak buat guna Zoom eh? Sebab saya biasa guna Webex Saya tak berani nak pakai sesuatu yang saya jarang biasa Okay <coughs> uh, Okay so Topik berkaitan dengan fosfate ni okay, kita bincangkan sekejap Okay uh, Step keempat Selepas daripada protein Potassium air dan cecair perkara petak perkara keempat yang kita boleh kontrol ialah fosfat okey fosfat ni uh, dia satu mineral yang terdapat dalam makanan yang digunakan untuk satu penghasilan tenaga so kalau sesiapa yang ingat kalau kat sini ada student ke ataupun uh, dietitian ni mungkin masa zaman kita matric iaitu kita belajar tentang ATP semua tu kan okey that's a uh, component uh, salah satu fosfat dia bantu dalam proses pembinaan ATP itulah. Dia membantu dalam proses pembinaan tenaga. Okey, struktur penting untuk lemak, protein dan membran sel, membantu dalam rembesan sesetengah hormon dan bertindak sebagai kalsium fosfat untuk komponen tulang. Okey, manakala okey, kalsium pula merupakan satu struktur penting untuk tulang yang membantu dalam pergerakan otot membantu dalam konduksi draf, membantu dalam pembekuan darah sebagai aktif faktor dan ko faktor untuk <coughs> untuk tindak balas enzim bagi saya setengah enzim. Okay, So bersama-sama dengan kalsium, okay, Bersama-sama dengan kalsium, dia buat kerja sekali eh. Kerja bersama dengan kalsium ni fosfat, dia dia function untuk membina tulang yang sihat tulang yang kuat serta menjaga bahagian-bahagian badan yang lain sihat sebab dia sendiri merupakan satu komponen utama kepada sel. Ha, jadi pos kita nak faham fosfit itu phosphate lah macam itulah. Okey tetapi bagaimana bila phosphate tinggi dalam badan? Ha, bila tinggi dalam badan maksud tinggi dalam darah. Okey, bila tinggi dalam darah dia berlakunya kita panggil sebagai masalah hyperphosphatemia. Ah ha, hyperphosphatemia. Okey. Okey, fosfat yang berlebihan dalam badan akan menarik keluar kalsium daripada tulang dan menyebabkan tulang semakin rapuh. Ini terpanggil sebagai CKD MBD ataupun Chronic Kidney Disease Mineral Bone Disorder. Ha, MBD tu Mineral Bone Disorder. Okey, dan uh, ini dia macam bila dia tinggi, dia macam sebab dia berkawan dengan kalsium. Jadi dia 10, ten 10 untuk bercenderung untuk tarik kalsium daripada tulang. Jadi komponen utama tulang tu kalsium. Jadi apa berlaku? Tulang boleh jadi rapuh bila mana uh, fosfat tarik keluar ajak kalsium berada dalam darah bersama-sama dengan dia. Jadi selain daripada hyper hyperfosfatemia ataupun tinggi fosfat dalam darah, orang yang buat dialisis ada risiko untuk apa? Untuk jadi hyperkalkemia kerana kalsium tu masuk dalam darah pula. Dia panggil bone resorption. Okey. Okey, dan fosforus yang tinggi, fosfat dan fosforus ni berkuranglah. Tinggi akan meningkatkan risiko untuk mendapatkan penyakit kardiovaskular kerana adanya lebihan kalsium yang tersumbat dalam saluran darah. Okey. Okey so tahap fosfat yang tinggi dalam darah hyperphosphatemia boleh meningkatkan risiko untuk seseorang mempunyai tulang yang rapuh okey kemudian ada masalah kegatalan serta deposit ataupun ket deposit ni panggil apa nama ni uh, timbunan uh, timbunan kalsium dalam salur darah dan organ dalam badan okey okey uh, okey soalan tadi soalan Cik Suhaimi tadi uh, nak terkait dengan topik fosfik ini saya ya, di training dan saya berceramah ke hospital Pasir Mas dulu saya memang top topik khas untuk fosfik satu jam saya cakap pasal fosfik saja. Uh, cuma kita tunjuk ke sini macam mana fosfik boleh jadi tinggi lalu Okey, ni ya. Lain Okay. Okay, fosfat yang tinggi tadi. Okay, okay. tengok lah. Eh. Kaitan dengan Kat, kat sini, paraterok ni kan? Sini paraterok hormon. Eh, paraterok boleh jadi tinggi. Okay, dan Eh. Uh, okay. pengambilan fosfat tinggi. Okay, dia boleh menyebabkan serum fosfat jadi tinggi. Kat sini, kat tengah ni. Ah, serum fosfat jadi tinggi. Okay. Okay. Jadi absorption Absorption dalam sel eh, Maksud saya absorption dalam sel Okay Absorption dalam sel Dia menyebabkan uh, Absorption uh, Absorption apa ni Phosphate dengan kalsium dalam sel uh, Dia rendah Jadi rendah Sebab dalam sel kan Dalam tisu badan Okay Serum kalsium jadi rendah Okay Yang ni sebab dia tak keluar lagi yang Phosphate tadi Okay Kemudian Okey. Tengok kat sini dulu, okey. Dia mengganggu iPTH dengan keadaan bila dia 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 rendahkan dia punya kalsium serum, uh, serum calcium kat sini. Okey, so iPTH parathyroid hormone atau kalau dalam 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 biochem kalau kita tengok result tu intact PTH. Ha uh, iPTH intact parathyroid hormone. Ha uh, dia boleh jadi tinggi. Uh, sebab uh, because of dia gangguan dekat parathyroid gland ni. gangguan parathyroid gland. Okay. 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 Sebab dia berkait ni sebenarnya phosphate dengan uh, ni. Ni faktor dia. saya nak terangkan ni uh, agak, agak, agak memakan masa lah sebenarnya. Sebab so, dia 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 topik khas sebenarnya topik berkaitan dengan ni. Cuma ni gambaran dia macam itulah lah. Dia ganggu paraterok hormon. Sebab tu kalau ada kes, dulu kita pernah tengok, dia punya tengkok ni boleh jadi pusat sebab paraterok tu uh, dah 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 membengkak. Okay, ada kes yang memang doktor kena buang dia punya paraterok gland. Uh, gangguan disebabkan oleh fosfit tinggi. Okay, sebab jarang kalau kita jumpa kes, fosfit rendah tapi paraterok hormon tu tinggi. Jarang betul. Sebab biasanya paraterok hormon yang tinggi tu pada tarak yang tinggi tu dia mari berpunca daripada serum fosfit yang yang tinggi. Ha, disebabkan masalah tadi lah masalah ni kegagalan buah pinggang ni. Ha, ni salah satu slide saya juga ni. Okay. Okay. Hello, boleh dengar ke? Kita apa ni? Hello, boleh dengar ke? Sorry, sorry. Ada gangguan dekat dia punya sistem saya. Dengar, dengar, dengar. Okey, okey. Kejap, kejap eh, okay. kejap, kejap eh. Okey. Kejap kat mana tadi? Kejap saya pangkah ni dulu ok, Saya saya. Sebab dia tu buka dua dua web yang saya confuse. Okey. So uh, okey, yang penting kita kenal fosfat tu. Okey, apa dia fosfat kan? Eh? Okey. Macam mana dia memainkan peranan eh? ataupun macam mana dia terkesan dia terkesan dengan uh, dengan uh, masalah kegagalan ubah pinggang tadi. Okey. Okey, apakah indikator berkaitan dengan status kawan fasa? Macam saya cakap kalau indikator ni dia sangat related dengan uh, dietitian lah terutamanya ataupun uh, student. Okey, kalau kita nak nak buat satu nutrition assessment, okey, penilaian uh, pemakan, pemakanan, taraf makanan. Okey, kalau patient tu macam mana kita nak tahu dia ni fosfat tinggi ke fosfat rendah? Satu yang pertama tu tengok uh, BMI dan perubahan berat badan, isis satu benda tu biasa. Yang kedua, uh, in term biochemical data, kita tengok serum phosphate. Okay, serum phosphate tinggi, serum IPTH tinggi, serum ALP yang tinggi. Ah, okay, okay, tiga benda ni. Okay, ada kemungkinan kadang-kadang serum phosphate tu tinggi tapi serum IPTH tu masih tak tinggi. Okay, maknanya serum IPTH not complicated lagi, tak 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 berlaku gangguan lagi kepada para tarak hormon. Bila mana serum IPTH tinggi, maknanya dia dah terganggu dah dia punya para hormon. Sorry pada tarik gland dia dah terganggu lah uh, That's why IPTH tinggi Okay Kemudian serum ALP eh, L 9 Phosphates kan Dia ada ALT, AST tu kan ALP tu kan ALP ni dia ada dalam uh, Liver Function Test Okay Di mana ALP tinggi pun Dia sebenarnya dia Dia terganggu lah Maksudnya dengan uh, Dengan serum phosphates yang tinggi tadi Okay Kemudian 125 vitamin D uh, Menurun Okay kerana dia berkait, berkait dengan faktor fosfate uh, fosfat ni sebenarnya dia ganggu kepada penghasilan kestrel. Nanti isu lain juga. Uh, saya rasa kena, kena discuss lain kali benda tu. Yang dia benda terlalu teknikal. Okay, macam mana dia ganggu benda tu. Cuma ni kita nak tengok, cuma 125 vitamin D ni agak jarang dia punya test tu ada. Uh, agak jarang. Saya rasa tahu, terlalu, saya tahu hospital mana yang, yang pakai 125 vitamin D ni. Uh, cuma yang bakal biasa pakai serum fosfat, serum IPTH lah ataupun serum ALP. Benda tu pun dah cukup untuk kita uh, assess bahawa pasien ni ada masalah dari segi fosfat intake dia. Okay. Kemudian in term of nutrition focus physical finding, in term of uh, clinical, pemerhatian clinical ni, uh, pemerhatian, pem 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 pemerhatian fizikal ni, kalau pesakit tu ada kata-kata kulit, Uh, kulit tu kekeringan, nampak gelap, eh, sembelit dan ada masalah pada gigi ni, masalah pada dia punya dentition, eh, bukan dietitian, <laughs> dentition, maka uh, itu pun satu uh, indikator bahawa pesakit ini memiliki masalah pada uh, pada isu uh, fosfat sendiri. Okay. So kita boleh start lah intervention on phosphate Sebabnya macam ni tujuan kita bahagi-bahagikan segmen segment Kita segmentize kita punya uh, uh, part ni Supaya kita tahu what is our priority for our patient Ataupun uh, kalau seorang patient tu apa yang dia perlu prioritize untuk dia kawal uh, Dia sebab dia berkaitan dengan priority lah sebenarnya kan? Okay. Sebab Yelah, you, you bayangkan kalau kita nak cerita semua ni, macam saya lah, mengajar kelas ni 2 jam. Takkanlah kita nak suruh patient kita mendengar kita cakap 2 jam. Mungkin okay? kita tak nak mengganggu tuan patient, passion rawatan kan. Jadi, kita nak supaya, okay, what is our important thing yang kita nak tekankan hari ni. So, lain kali, bila kita datang, kita tekankan benda lain pula. Okay? Ha, tak semestinya, enam, enam perkara kita nak sentuh sekali. Tak, tak semestinya macam tu. Okay. Dari segi dietary, apa, macam mana approach kita kena buat? Kita tengok dari segi pengambilan tenaga dan protein, pengambilan sumber fosfate dan kepatuhan ataupun compliance kepada medication dalam bak kita ni pengikat fosfate, ha, ubat, ubat pengikat, ubat uh, pengikat fosfate lah ataupun kita panggil, panggil binder. Ini ni antara penting. Okay. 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 Ini yang mempengaruhi uh, yang mempengaruhi uh, excretion. Ha? uh, excretion of phosphate ataupun uh, phosphate removal. Uh, okay. Uh, phosphate removal. Okey, maksudnya uh, hemodialisis ni, proses hemodialisis sebenarnya per treatment uh, per treatment, dia boleh membuang 800 mg phosphate. Uh, jadi, kalau kita tengok tadi kita punya cadangan pengambilan sehari 800 ke 1000 mg Hmm. 800 ke 1000 mg okey ah uh, kita kena ingatlah okey ah uh, hemodialysis satu treatment satu sesi dia dia akan buang 800 mg tapi esokkan ke esokannya 800 ni dia akan pop up kan ha uh, okey ah uh, jadi secara puratanya, dalam seminggu dia akan uh, dia akan membuang lebih kurang dalam 300 mg secara okey secara ah uh, Uh, kita panggil secara so, treatment uh, in by the treatment base dia akan buang 800 mg by treatment okey ataupun 300 mg per day okey yang lain tu dia kena buang dalam buang melalui air besar excretion kan dan kena buang melalui eh uh, kena buang kena kawal melalui pengambilan fosfat binder dan makanan makanan yang dah fosfit Okey, ini secara umumnya, secara generalnya. Okey, secara generalnya kita elakkan makan tulang rawang, kita elakkan tulang lembut, tulang tulang yang lembut kan, tulang rawang eh, yang tulang dada ayam kan, yang lembut tu kan. Ah, ha, yang tu kita elakkan lah. Ataupun makanan yang bercengkerang, ha, contohnya contoh kita elakkan lah. Okey, kurangkan pengambilan minuman berasaskan koko dan coklat serta minuman kola. Okay, hadkan pengambilan produk tenusu. Memang produk tenusu is uh, dari dari produk ni tinggi kandungan uh, kandungan uh, apa nama ni fosfat dia tinggi. Okay, ubat pengkak fosfat mesti diambil bersama dengan makanan. Okay, untuk calcium karbonat kunyah tablet eh kena kunyah bagi pecah. Eh. Okay, sekiranya terlupa dalam masa 10 ke 15 minit boleh ambil lagi sempat kejar lagi. Okay. Okey, tapi jika tidak, tak jika lebih masa setengah jam eh baru tinggal. Ha rupanya baru tinggal setengah jam. Jadi kena ambil uh, next time maksudnya the next meal, that's next, next meal dan jangan gandakan dos eh. Kalau satu biji, satu kali satu biji tiga sorry, tiga biji satu kali sehari. Sorry, tiga biji tiga kali sehari maknanya dia ambil satu biji satu kali kan. Ha jadi janganlah pergi ambil dua biji pula the next tu. Dia tak tak jadi apa dah. Kan? Uh, Okey. Jadi yang makan di luar pun sama, dia kena kena bawa lah ubat fosfit tu. Kunyah eh, masukkan dalam makanan, kunyah bersama dengan makanan. Eh, itu yang terbaik. Okey. So bila kita discuss tentang fosfit, kita tak akan terlepas juga untuk discuss tentang apa makanan yang perlu dielakkan. Apa makanan yang perlu dikawal. Tetapi sebelum kita masuk part itu, saya suka untuk saya tekankan bahawa kita nak nak juga, bah, kita nak, macam mana eh? Cakap lah kita nak maklumkan juga sebenarnya satu lagi cara alternatif untuk kontrol fosfate ialah kita elakkan makanan-makanan inorganik. Apa maksud makanan inorganik? Makanan proses. Ha, sebab makanan proses ni dia punya penyerapan fosfate 90 ke 100. Kejap eh, saya jawab kau je. Tanya. Dah kat telefon pula. Baik, saya tengah kelah. Okey. Okey. So makanan inorganik ataupun makanan diproses uh, dia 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 menyebabkan penyerapan fosfat tu naik tu 100%. Okey. Contoh macam ni lah. Okey, kalau kita tengok sini, okey, ini kandungan fosfat dalam makanan. Okay, kandungan fosfat dalam makanan. Okey, contohnya macam uh, ayam panggang okey ayam panggang kat sini satu ketul ayam panggang ni 68 tapi yang ni sebenarnya saya based on hos uh, KHL punya HKL punya data uh, berkaitan dengan ni okey dia, dia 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 ni saya ada letakkan dalam ebook saya okey uh, makanan apa yang tinggi makanan apa yang sederhana sorry kalau kalau protein memang tak ada yang, yang rendah lah memang yang sederhana yang tinggi je okey Ha, kalau rendah ni biasa makanan-makanan lain lah Makanan-makanan ha? lain Makanan Kuih-kuih itu rendah lah Sayur-sayur -sayu rendah Cuma kat sini saya nak beritahu tentang makanan tinggi fosfate ni Okey uh, Menteri kekacang kan Jenis kekacang uh, Coklat eh? uh, Tarik Makanan proses ini makanan tinggi Kandungan uh, fosfate, Okey Okey Bagaimana jumlah penyerapan itu mempengaruhi Maksudnya macam ni Okey kalau tengok sini, sardin ni, sardin ni makanan proses kan? Wah, oh, saya lupa tutup dia punya brand kat sini. Patut tutup brand sebenarnya. Okay. Okay, sardin ni makanan makanan proses. ya. Eh? Jadi, bila makanan proses, dia makanan inorganik. Kan? Makanan inorganik. Dia makanan inorganik, peratus penyerapan dia 90 ke 100 persen. Kandungan fosfat untuk setengah ketul, satu ketul sebenarnya. Eh? Satu ketul uh, ikan tu sebab dia dia setengah ketul ni setengah ketul setengah setengah ekor ikan tapi tapi sardin dalam tin ni dia tak sampai se ekor pun satu ketul kan ha jadi dia setengah ekor okey setengah ekor lebih kurang dalam 121.2 mg fosfat okey untuk makanan ni saja okey jadi penyerapan dia yang akan masuk dalam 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 badan kita dan tak dikeluarkan inilah eh 109 ke 121 sebab dia punya penyerapan 90 ke 100%. Okey. Kemudian uh, putih telur. Okey, putih telur. Okey, tengok sini satu putih telur. Putih telur ni dua biji bersamaan dengan 11.7. Bukan telur kuning tak masuk, telur putih saja. Ha, telur putih saja. 40 ke 60% dia punya penyerapan sebab dia organik haiwan. Organik haiwan ni 40 ke 60%. Dia punya penyerapan fosfat. Okey. Kita tengok organik tumbuhan. Okey, organik tumbuhan ni. Okey, tempe contohnya, tempe kacang tanah eh dal. Okey, dia 10 ke 30%. Okey, walaupun kandungan fosfat dia dan fosfat tempe ni 60 mg untuk setengah ketul tinggi kan 60 mg agak tinggi dia berbanding dengan putih telur tadi. Okay. Tapi dia punya penyedapan 10 hingga 30 persen sahaja. Ha, jadi penyedapan dalam badan lebih kurang maksimum hingga 18.4 miligram. Benda ni saya masukkan dalam dalam buku saya lah. Ha, dalam e-book saya. Okay. Okay. Jadi apa tujuan kita ambil ubat pengkat fosfit tadi? Okay, ubat pengkat fosfit ya. Eh? wasit wasit grinder ke okay. sebab dia di, di, di preskripsi oleh doktor untuk mengawal aras fosfat dalam darah dia bertindak sebagai span span untuk menyerap dan mengikat fosfat dari makanan semasa di dalam perut setelah diikat fosfat tidak akan diserap dalam darah dan akan dikeluarkan bersama dengan najis dan sebab itulah mengikat fosfat ini perlu diambil bersama dengan makanan okey kena faham macam mana. Okey, sebab ada sesetengah uh, pesakit ni, pengalaman saya, dia, dia, antara, ialah kita kata antara fosfit binder yang popular ni, kalsium uh, karbonat lah, common nombor kalsium karbonat. Jadi dia ingat kalsium karbonat ni untuk bekalkan kalsium. Lepas tu dia cakap lah, dia cakap makcik tak ambil kalsium karbonat ni sebab kalsium kan, jadi makcik ambil susu. Yang ni you imagine, memang dia tinggi lah dia punya fosfit tu sebab ubat fosfat binder boleh tak ambil dan dia ambil susu pula Dari produk dairy product yang memang tinggi fosfat ha, ini yang berlakunya salah faham pada pesakit jadi kita terangkan dia kita terangkan kat dia kat pesakit fosfat binder kalsium karbonat ni dia memang kalsium base kalsium base uh, binder tetapi dia bukan untuk berkaitan kalsium dia untuk ikat fosfat daripada makanan kalau makcik tak ambil benda ni fosfat dalam makanan makcik takkan diikat Uh, okay, jadi okay, nak terangkan saya jelas dia, dia faham lah. Okay, yang popular dia banyak jenis sebenarnya fasid binder ataupun ubat yang first week ni. Eh? Yeah. Tapi yang popular lah. Yang popular paling popular kan anak memang paling popular. Okay. Uh, dan juga uh, selain pada tu kita akan jumpa di hospital dia ada ambil yang ambil several amir hydrochloride. Uh, it's a special request lah yang sebenarnya. Passion yang di special in then. Okay. Uh, silver amide hydrochloride dan juga lanthanum karbonat. Uh, ini antara. Ada lagi yang lain. Ada lagi yang lain. Sebenarnya banyak lagi yang lain. Uh, tapi yang yang kita yang kita uh, banyak akan jumpa inilah tiga. Tiga watak utama ni. Nah, macam tu. Okay. Okay. So uh, kita nak cakap pasal ikatan-ikatan tu -ikatan, kan. Ikatan oleh kesen karbonat. Ikatan oleh uh, phosphate binder. Dia ada kapasiti dia. Uh, kapasiti ikat dia tu buah banyak mana sebab so, ada dok, ada setengah pesakit doktor tukar daripada kalsium karbonat tukar kepada sevalamin ada daripada kalsium uh, karbonat tukar kepada lanthanum karbonat kenapa berlaku, okay. berlaku ini pertukaran okey berlaku pertukaran ni doktor akan decide berdasarkan keadaan semasa ujian darah dan yang kedua uh, kita panggil uh, how ada kita panggil apa saya sejauh mana dengan Fosfit binder sekarang ni Dia Dia mampu untuk uh, Mengoptimumkan penyerapan Mengoptimumkan penyerapan Fosfit dalam makanan ha, Okay Kadang-kadang dia dah tak berkesan dah Dengan calcium carbonate ha, okey Sebab okay, Ini jawapan dia okey Sebab Satu tablet Calcium carbonate Dia hanya boleh grab Anti 20mg Fosfit sahaja ha, Okay So dalam buku tu Saya buat kosong kan ha, So boleh isilah Ah ha, uh, satu tablet 500 mg dia boleh gerak, boleh ikat 20 mg phosphate sahaja. Okey. Manakala kalau sevelame hidroklorat, dia boleh ikat dengan 800 mg, dia boleh ikat sebanyak 64 mg. Ah okey. Dan lanthanum karbonat sebab lanthanum ni bukan kalsium base, dia dia jenis lain pula, dia boleh ikat lebih kurang macam uh, macam uh, calcium carbonate tapi dia satu tablet tu 500 mg dia besar eh 500 5000 mg dia besar sikit berbanding calcium carbonate okey okey so uh, kalau anda ada pesakit siapa yang anda jaga tanyalah okey ubat minyak pasif apa yang anda yang anda ada pesakit anda gunakan sekarang dan boleh buat kiraanlah okey berapa banyak dia punya kapasiti ikatan okey dia tu tak kena ambil sebab dia membantu untuk proses ikatan tu. Dan pada masa sama dia, dia kena kawal kena kawal pengambilan makanan makanan tinggi fosfat. Okey. Ha ah, okey situlah. Okey. Ha ah, ni lah penyerapan eh. Okey, sini nak compare lah supaya orang tak ambil sangat lah makanan proses ni, sardin ke sebagainya kan. Makanan proses ni kalau tengok ni 120 dengan seekor ikan Uh, itu dua ketul dua ketul uh, apa kasih dua ketul kasih kebun apa dua ketul sardin okay uh, hampir seekor lah dua ketul tu kan uh, 120 mg penyerapan 90% to to 100% 110 iaitu 40 to 60% 60 mg jadi keperluan kalsium karbonat berbeza okey tetapi kita tak nak sebab kita tak naklah nanti kita Adjust ubat jadi tinggi Sebab kalsifikasi nak pun Dia tak boleh berlebihan Nanti dia menyebabkan berlakunya masalah Kalsifikasi Iaitu uh, Dalam darah Kalsifikasi depan tes tes satu dua tiga Masih tidak ada audio. Okay. Hello, Sanko. Okay. okay. Uh, mungkin habis masa tadi. <laughs> okay. So, tak apa kita, kita habiskan perbincangan kita. Okay. Okay. Okay, so ni apa ni? Ni yang Okay. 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 So kita tadi kita dah bincangkan tentang fosfat, panjang lebar tentang fosfat. Okay. So sekarang kita masuk yang kedua terakhir ialah berkaitan dengan tenaga. keperluan okay? tenaga. So tenaga ni simple saja. Uh, kalau berat le, kurang daripada 60 kilo uh, 60 tahun tadi kalau umur kurang daripada 60 tahun kita akan pakai 35 kita darab dengan uh, BMI yang normal lah pada ataupun darab dengan dry weight senang uh, darab dengan dry weight okay? dan kepulauan tenaga ni sangat penting ya. Okay, kepulauan tenaga sangat penting sebab satu kita nak kekalkan se keseimbangan serum albumin yang kedua kita nak kekalkan keseimbangan nitrogen yang neutral dalam badan dan yang ketiga kita nak kekalkan berat badan yang normal. Okey. Ah uh, tu tujuan dia. Jadi berapa kepulangan tenaga kita? Kita kiralah. Ah uh, 35 darab dengan berat berat badan kita. Berat dalam ah uh, ideal weight lah maksudnya uh, kalau paling senang guna dry weight saja. Itu paling senang. Okey. Okey. So ni sama ah uh, dialysis peritoneal, there is is, uh, hemodialisis. Cuma untuk dialisis peritoneal ni saya tak sentuh dalam ni. Dia kena kira dulu uh, keperluan tenaga tolak uh, yang dialisis tu, larutan dialisis. Sebab mereka ada larutan tambahan yang mungkin membekalkan sekitar 300 ke 400 kilokalori sehari. Uh, kod -kod nanti kan terlebih kilokalori kan jadi overfed pula. Uh, eh? Yeah? Overfed pula nanti susah lah. Okay? Okay. So orang tanya kalau ada masalah makan ni apa produk yang suai? Okay, so uh, setakat ini uh, hasil dapatan saya yang saya jumpa lebih kurang ada empat jenis ini sajalah. Empat jenis ini saja yang sesuai untuk pesakit yang menjalani dialisis. Okay, Pentasure DLS. Novasas Renal, Renal Pro dan nepro Pro HP. Okay. Untuk Pentasure dengan Renal Pro itu kena berhati-hati sebab dia ada juga yang untuk uh, tak buat dialisis, yang pre-dialisis punya. Uh, Renal Pro Renal dengan Pentecure Renal ni okey dia dia dua tu dia packaging hampir sama eh tapi lain-lain dia kegunaan okey sebab Renal Pro Renal tu untuk orang yang stage 3 stage 4 ni kalau kes yang tak orang panggil tak tak ada selera makan lah. Tak ada selera makan, bermasalah dari segi, malu, dari segi nutrisi, nutrition status. Jadi uh, memang kita sarankan untuk ambil tambahan. Uh, tetapi uh, kalau dah boleh makan sama, yang ni kena rujuk kepada diet dietitian masing-masing lah. Atau dietitian perlu perhatian mungkin tengok, okay, this patient dia dah terlalu kurang sangat makan, oh, suggest boleh suggest this uh, as uh, additional. Sama ada sebagai supplement uh, hmm. ataupun sebagai meal replacement. Okay. Okay, the last part sekali ialah berkaitan dengan sodium dan garam. Eh. InsyaAllah ke-12 kita boleh habis okay, sodium dan garam dikawal okey so bersama dengan saya peserta tinggal berapa ni 37 lah okey mungkin nak makan tengah hari kot okey tak apa kita terus okey Sedia so, dia dan dikawal okey dia sama ya prinsip dia ya macam tadi okey kita kawal sodium untuk satu elakkan fluid retention elakkan air okey pengambilan garam berlebihan boleh menyebabkan fluid retention air berkumpul dalam badan tinggi pengambilan sodium jadi haus pengambil tingginya pengambilan air dan tekanan darah juga meningkat. Dan tekanan darah meningkat berlaku apabila banyak sedian terkumpul dalam darah menyebabkan darah menjadi pekat dan air diperlukan semula untuk mencairkan semula darah dan menyeimbangkan elektrolit dalam dalam badan. Okey, sebab itulah kenapa dikatakan bahawa antara punca berlakunya kegagalan berpinggang ni ialah tekanan darah tinggi. Okey. Jelas eh? Okey. Okey, so strategi pengiraan garam biasanya kita pakai 2000 mg sodium sehari. Okey, ada pandangan kata 2400, ada pandangan kata 1800, ada pandangan kata 1500. Jadi, jadi, saya ambil pertengahannya 2000 mg berdasarkan keperluan ataupun guideline daripada National Kidney Foundation. So National Kidney Foundation kata 2000 mg sehari. Okey, so 2000 mg ni macam mana? Satu kita bahagikan kepada tiga kepada empat bahagian iaitu 500 mg untuk sarapan pagi, 500 mg untuk makan tengah hari dan 500 mg untuk makan malam serta 500 mg untuk untuk makanan-makanan mentah yang lain. Okey. Uh, okay. So strategi pengurangan garam ni tambahkan ataupun tingkatkan pengambilan jus citrus daripada uh, daripada apa nama ni uh, asam limau ke contohnya dan tambahkan daripada sayur-sayuran, -say okey, Uh, tolak okey tolak ataupun kurangkan okey kurangkan uh, penambahan perisa kurangkan makanan proses kurangkan makanan awet okey uh, darab tu kerapkan uh, kerap kali eh kerap kali minta kurang garam kerap kali baca label makanan kerap kali sediakan makanan sendiri dan kerap kali juga beli makanan segar okey dan bahagikan pengambilan makanan luar bahagikan uh, sup bahagikan kuah yang kita ambil. Eh, ini strategi yang yang bagus untuk eh, untuk pengurangan garam. Okey, ini 500 mg uh, sodium ni banyak mana? Ha, ah, ni lah saya dah bagi dah dalam buku ibu saya. 500 mg ni banyak ni lah sehari. So, 500 mg dalam pencah ni banyak ni lah. Jadi, mungkin kita sebenarnya berlebihan sodium dalam sehari. Okey, berdasarkan apa yang dah ditulis kat sini kan. Okey. Uh, tips uh, untuk pengawalan garam uh, pengambilan sodium secara umum kita pergi uh, hadkan garam tambahan cute stock dalam makanan eh menghadkan pengambilan sos-sos eh bovri dan mermat juga kicap-kicap dan sebagainya hadkan eh hadkan uh, mengelakkan makanan dan lakukan salur air bagi makan bagi bahan mentah yang tinggi garam eh jika pilih benda ni untuk makan okay? ataupun ialah Makanan proses tu elakkan terus lah. Makanan proses ni setiap ada sodium dia tinggi. Phosphate dia tinggi. Absorption phosphate dia pun tinggi kan. Nah, kita elakkan terus. Yang, yang boleh kita elak kita elakkan terus sajalah. Macam ikan kering, budu ni tak boleh makan. Lah, saya, saya. Okay. Okay. Yang keempat elakkan makanan masin berkuah. Ataupun jangan makan sampai habis kuah. Hirup kuah kalau boleh elakkan lah. Dan yang kelima. Okay. Lagi. Yang kelima baca daripada pemakanan berapa sodium yang dibekalkan oleh makanan tersebut. Okey. So contoh ha kat saya dengan tangan saya ni, okey. Ah uh. Oh, Renomek. Okey. Oh, ni yang terbaru. Eh. Satu lagi yang terbaru dekat tangan saya ni ada Renomek. Tak ada dalam tadi eh. Ha ah, tadi ada, ada empat saja uh, untuk, untuk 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 ni. Untuk apa nama ni? Untuk a uh, produk kan ada Renopro ada uh, dia Pentasode Pentasode LS Novasas and Nepro so saya ingat minggu lepas ada yang jumpa saya dia tunjukkan benda ni okey Renomed HP eh high protein pun untuk dia juga okey sebelum saya tak masukkan dalam slide lagi okey sebelum saya terlupa okey so kalau kita baca kita baca dekat level makanan tu kita tengok dekat uh, sodium eh sodium level dia punya okey okey Keenam, gunakan bahan perasa semula jadi. Okey, yang ni kalau cuba elakkan yang serbuklah, lah. So, yang serbuk tu high, high potassium kan. Uh, kita banyak ambil yang yang kasar punya. Okay. Dan last sekali, kurangkan kekerapan makan di luar dan sediakan makanan masak dengan kurang garam. Dan jika pilih uh, makan, jika pilihan untuk makan kat luar tu tak dapat dielakkan, maka pilihlah menu yang yang tidak tidak masin dan makanan yang, yang tidak menggunakan garam yang tinggi. Okay? Uh, contoh macam, macam apa nama ni? Uh, orang panggil apa lah? Uh, uh, kita compare lah antara sup dengan uh, singgan kan? Eh, ikan singgan ke, ayam uh, ikan singgan dia tak ada garam sangat kan? Uh, so kita on uh, ni. song kensong. song kan? Tahu kan? Kensong song kan? Ataupun uh, masak. Masak apa ya? Eh? Atau masak asam pedas ke? Okay, asam pedas pun dia tak gunakan garam, garam sangat kan? Ha, so boleh pilih yang macam tu sihatlah. lah. Okay. Okay, ini sebagaimana apa yang saya dah cerita tadi dalam dalam uh, secara uh, detail tadi dan okay, kita tamat kita punya diskusi enam perkara, enam langkah untuk macam mana kita boleh membantu pesakit kita, kita boleh membantu saudara kita ataupun saudara mara kita yang ada kekeliruan tentang uh, uh, pemakanan berkaitan dengan pesakit yang buat dialisis cuma yang biasa biasa kata sebut buat dialisis dia berbeza sedikit dengan orang yang tak buat dialisis lagi uh, yang tu topik tu mungkin kita bincang lain kali lah ok cuma kita kena buat apa sasaran kita lepas ni apa yang kita kena jadi kita letakkan prioriti kita, yang mana satu kita kena kena kawal dahulu. Okay. Sebab setiap orang tidak sama, setiap orang berbeza dan cara rawatan, cara pendekatan pun tidak sama. Okay. Ini sebagai satu bonus daripada saya untuk anda semua macam mana dengan tangan, kita boleh gunakan tangan kita sebagai satu bahan untuk menyukat. Hmm. bahan untuk menyukat uh, makanan. Uh, makanan kita. Okay. Okey, sedikit kata-kata motivasi bukan daripada saya, daripada saya saya ambil satu petikan. Okey, it's going to be hard, but hard does not mean impossible. Susah ni nak buat ni nak pergi ni susah, kan? Nak buat sesuatu ni bukan mudah, susah. Tapi kesusahan itu bukanlah bermakna mustahil. Dan tidak ada elevator, maksudnya lift untuk berjaya. Eh, anda perlu ambil tangga untuk mendaki tangga, menaiki tangga untuk kejayaan. Okay. Jadi, sebarang persoalan, another thing saya nak jumpa. Adakah... Hmm, Okey, adakah diet gluten free membantu pesakit AS ya? atau disebabkan oleh autoimun? Uh, Okey, berkaitan dengan SLE autoimun. Uh... Uh, maaf Izlin, saya tak ada maklumat uh, adakah gluten free boleh membantu. Saya tak ada maklumat dan bacaan ataupun berkaitan dengan perkara ini. Nanti saya cuba rujuk pada orang yang uh, lebih mengetahui berkaitan dengan ini sebab uh, uh, banyak isu juga yang saya kena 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 tengok dulu. Okey. Mohon maaf tadi saya saya cuba update lain kali dengan melalui WhatsApp awak lah. Okey. Sebab so, dia berkaitan dengan autoimmune kan. Ha, okay. Okay, eh, boleh jadi. Tapi tapi saya, saya tak, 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 tak berani untuk mengesahkannya lah. Okay. okay. Ada sebarang persoalan lain yang ingin ditanya? Okay. So, okay. So jika tak ada, okay. Uh, saya rasa oh sebelum kurang belas, alhamdulillah <laughs> sempat habis kita punya sesi kelas kita pada hari ini dan uh, saya harapkanlah semoga uh, anda semua uh, dapat banyak manfaat daripada kelas hari ini dan mendapat banyak uh, informasi baru ataupun mungkin informasi ni dah lama anda dengar cuma nak refresh balik saya percaya dah mungkin dah, dah ramai dengar kan cuma nak refresh balik uh, insyaAllah lah kalau kita tak ada kesempatan uh, kesempatan kita akan bertemu dalam lain sesi yang lain mungkin dengan meditation lain pula insyaAllah dan saya akan, akan cuba update lah apa-apa perkembangan berkaitan dengan kelas nutrition dan dietetik ini Uh, cuma hari ini kita sentuh Pak dialisis Semoga semua dapat manfaat dan uh, saya harapkan uh, semoga semua uh, dirahmati Allah dan dipermudahkan dalam segala urusan. Okay, uh, Insya Allah kita bertemu lain kali. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, cuma nanti boleh tak saya nak minta Okay, sama-sama. Terima kasih semua. Jumpa lagi kali-kali insyaAllah. Yeah. Okay.